Okay, tak apa membuang masa lagi uh, kita terus kepada kita punya uh, perkongsian slide saya berkenaan kursus pengenalan uh, industri kopi. Oke okay, uh, hari ini saya sedikit uh, gementar sikit sebab saya tak pernah dapat partisipan yang sampai beratus-ratus macam ni biasanya untuk sesi saya saya akan limitkan uh, partisipan. So sedikit latar belakang uh, tentang uh, barista guild Asia. So kami uh, merupakan uh, pelatih yang sah daripada uh, SCA ataupun uh, Specialty Coffee Association. So uh, kami uh, menjalankan pelbagai kursus berkenaan professional coffee untuk usahawa, usahawan pemilik kopi uh, bagi membantu penyegaan uh, ataupun kemahiran diri mereka dalam uh, industri kopi ini secara langsung. So saya uh, pengenalan tentang diri saya saya adalah Abdul Hadi bin Syahzudin. Tuan-puan boleh panggil saya Adi saja. Okey, saya uh, buat masa ini adalah BGA Head Trainer. Okey, kami juga uh, membuat program di under HRDF. So kalau syarikat atau company tuan-puan ingin memanggil kami untuk buat kursus under HRDF kami tak ada masalah. Okey, boleh contact dia barista Gil Asia. Okey, pengalaman uh, saya Uh, dalam industri kopi ini uh, tak adalah lama mana so, um, saya bermula daripada uh, penjawat awam sebenarnya, okay? saya uh, berhenti saya punya penjawat awam uh, grade jawatan W17 pada masa tersebut, sekarang dah naik ke 19 uh, lalu saya jump into kopi industri sebab saya minat nak buat apa yang saya rasa saya minat saya juga bermula daripada bawah, daripada Stabak. Saya pernah buat uh, casual label di uh, Coffee Bean and Tea Leaf. Dan uh, mula kembangkan kera saya di Kofia Coffee. -a -coffee uh, dan bergiat aktif di dalam pelbagai competition dan throwdown seperti latte art, uh, brewing uh, dan barista open uh, dan uh, company terakhir yang saya bekerja adalah di BCR Uh, cafe, uh, kita ada beberapa outlet dan saya ditempatkan di uh, outlet uh, Jalan Galloway Outlet yang pertama Okey, uh, okay. tanpa berlengah masa lagi Okey, ini adalah topik yang akan kita bincangkan pada hari ini Adalah pengenalan kepada specialty kopi Sejarah, pemahaman berkenaan biji kopi Asas panggangan kopi, kesegaran kopi Asas penyuduhan kopi dan juga uh, menu minuman Baik. Okey. Um bermula kepada topik yang pertama iaitu pengenalan kepada uh, specialty coffee. Subtopik yang akan kita dengarkan adalah tentang perbezaan kopi segera dan segar. Dan uh, specialty coffee berbeza daripada green commercial dan kecacatan kopi dan juga perbezaan asas antara deria rasa, deria rasa dan rasa. Okey, ada perbezaan deria rasa dan Uh, rasa. Okey. Baik. Kita mula kepada kopi segera dan kopi segar. Ramai yang tanya. Um, saya minum kopi tapi saya minum kopi uh, instant kopi je. Uh, boleh ke? Ada masalah ke? Tak ada apa. Kita kita tak ada letak gap dalam peminat kopi ataupun uh, kopi lovers ni. Semua orang boleh dan mempunyai hak masing-masing untuk um, share ataupun minum kopi yang mereka suka okey cuma perbezaan kopi segera dan kopi segar ini yang seperti kita sedia maklum kenapa kita memilih kopi segar kerana dia lebih um, aromatic lebih flavor content kerana uh, kita kontrol dari segi kesegarannya dan basically uh, kesegaran uh, kopi segar ini bermula daripada biji kopi bini itu sendiri tanpa kita grind sebelum kita guna. Okey, berbeza dengan kopi segera yang melalui beberapa uh, proses ataupun different uh, proses untuk pembuatan kopi segera, seperti yang kita tahu kita ada uh, freeze drying dan juga uh, spray drying, okey. Jadi, uh, instant coffee kalau 3 in 1 biasa guna yang mana tuan? Okey, biasa kalau um 3 in 1 dia akan guna uh, spray drying, okey. Tapi kalau tuan biasa beli moccona ke nescafe ke kebanyakan dia akan guna freeze drying so method yang digunakan uh, lebih kurang sama dia akan extract out coffee uh, extraction tu seperti espresso lalu dia melalui melalui satu proses freezing ataupun uh, direct uh, spray drying untuk menjadikan dia ketulan-ketulannya lebih halus dan mudah dibancus uh, ataupun di larutkan di dalam air. Okey. Okey, baik. Apakah itu specialty coffee? Ada tak puan-puan uh, dan puan-puan yang pernah dengar tentang ataupun tidak pernah dengar tentang uh, specialty coffee? Apakah itu specialty coffee? Okey. So, uh, specialty coffee ni adalah satu terms yang dinyatakan uh, oleh uh, Anna Knudsen di dalam terbitan Tea and Coffee Journal Trade uh, pada tahun 1974. Okay, also uh, dia menyatakan specialty coffee ni uh, datang daripada uh, hasil iklim mikro khas um, uh, dan daripada iklim mikro khas ni menghasilkan pelbagai rasa yang menarik ataupun yang terbaik digambarkan di dalam uh, coffee. Jadi perlu diberi uh, perhatian di sini apakah specialty Kopi itu adalah kopi khusus um, yang tak boleh disamakan seperti gourmet atau premium. Contohnya kopi luak, kopi luak kita boleh kata dia sebagai kopi premium uh, sebab harganya yang mahal. Tetapi kita tak boleh uh, spesifikasikan kopi luak sebagai kopi khusus ataupun specialty kopi ini kerana uh, dia tidak uh, kena dengan apa garis panduan yang diterapkan untuk menjadikan sesuatu kopi itu. Uh, specialty grade, okay? Jadi uh, menurut uh, SCAA ataupun Specialty Coffee Association of America, uh, dia meletakkan garis panduan untuk menjadikan kopi ini sebagai specialty grade adalah perlu mendapat markah 80 ke atas daripada skala uh, 100, okay? Dan tidak boleh ada kecacatan ataupun defect di dalam green bean tersebut. Okay. Dan juga dia mempengaruhi daripada komposisi tanah dan uh, sebagainya yang akan saya jelaskan uh, lebih detail kemudian. Okay. okay, so baik. So even uh, specialty coffee dia bermula daripada grading 80% hingga ke 100% namun dia masih ada kelas-kelas yang tersendiri di dalam uh, grading tersebut. Contohnya daripada 80 hingga 84.99 dia diklasifikasikan uh, sebagai very good dan uh, 85 hingga 89.99 uh, dia kategorikan sebagai excellent. Okey, contoh yang saya letak di bawah itu adalah gambar cup of excellent. So cup of excellent ni adalah satu kompe uh, satu competition ataupun satu pertandingan pertandingan yang dibuat oleh setiap peladang-peladang kopi dia menjemput ahli panel profesional untuk melakukan cupping protocol untuk menilai sejauh mana a uh, kopi mereka boleh pergi ataupun boleh dinilaikan di dalam sistem uh, grading okey so profesional ini dia digelar sebagai a uh, Q grader Okay dalam Malaysia saya kita ramai Q grader di Malaysia tapi untuk peladang peladang kopi di Malaysia terutama Arabica kita belum ada lagi satu program yang dijalankan so far yang saya tahu untuk meletakkan grading seperti di luar negara seperti ini dan kalau tuan puan pernah minum kopi yang gradingnya lebih daripada 90% itu dikategorikan sebagai outstanding seperti uh, best of panama coffee 90 plus coffee dan beberapa green bean supplier seperti nordic approach dan lain-lain yang bawa masuk outstanding uh, green coffee. Ah uh, tak lupa juga uh, project origin. Okay, Baik uh, so um dari apa perbezaannya specialty coffee ini dengan kopi yang biasa yang kita minum. Okey, specialty kopi ini dia datang daripada biji mentah, pemprosesan, pemanggangan, penyimpanan, kualiti air dan ekstraksi. Bermaksud daripada ladang sehingga satu kap cawan yang kita konsum kita menitik beratkan segala aspek untuk menjadikan satu kap itu sebagai specialty coffee. Dan tak lupa juga specialty coffee bila kita bincangkan specialty coffee dia perlu datang daripada spesies Arabica coffee. Okey, Robusta, Liberica, Barako atau Excelsa tidak dikira uh, di bawah grading uh, specialty coffee. Okey. Uh, so uh, dalam slide ini saya ada tunjuk beberapa badan-badan uh, kopi -badan di dalam dunia seperti uh, Specialty Coffee of America, Lepas tu kita ada Specialty Coffee Association of Europe lalu membentuk satu organisasi yang lebih besar yang dinamakan Specialty Coffee Association adalah gandingan daripada badan Amerika dan Europe Okay. Lalu pada masa sebelum-sebelum tahun ini dua badan ini adalah splitting um badan yang berbeza terlampau banyak crash di antara pengetahuan jadi uh, mereka cuba membuat gandingan dan uh, remove beberapa topik yang tidak perlu ataupun menyelaraskan uh, sistem pendidikan lalu ditubuhkan sebagai uh, Specialty Coffee Association. So kami daripada a uh, BGA uh, semua tenaga pengajar uh, datang daripada a uh, association ini ataupun badan kopi dunia ini yang perlu kami renew kami punya license setiap 3 tahun. Okey, baik. Okey. Jadi apa yang menyebabkan kopi ni um, menarik sebenarnya? Apa kenapa kita sangat suka minum kopi? Apa menyebabkan yang kopi ni rasa sangat menarik? Okey, kenapa kopi ini sangat menarik? Kerana dia melibatkan kita punya cell deria. Okey, cell deria ataupun deria rasa dan rasa. So, apa yang menarik tentang kopi ini adalah kita berperanan dengan aroma. Okey aroma menyumbang sebanyak 60 hingga 70% di dalam kopi. Okey kopi tanpa aroma hilang kesedapan dia. Okey lalu kita seduh kopi tersebut bila kita minum kopi tersebut aroma yang lalu di um, kopi yang lalu di lidah masih merembeskan aroma di dalam kerongga hidung. Okey lalu selepas kita telan dia meninggalkan after taste ataupun flavor yang memberi kita rasa Okey, itu yang menyebabkan kopi sangat menarik. Okey, jadi tiga elemen ini daripada aroma, rasa um, dan uh, perisa uh, memberikan satu gandingan di dalam elemen sensori kita menerbitkan satu perasaan. Contohnya bila kita minum kopi, rasa macam nangka, lah, rasa macam limau lah. Daripada mana datangnya perasaan? Rasa macam nangka ataupun rasa macam limau tersebut adalah daripada kita punya elemen deria rasa iaitu aroma dan uh, taste ini. Okay? So di dalam elemen rasa kita ada basicnya empat elemen rasa uh, seperti masam, masin, pahit dan manis. Namun pada tahun... Um, pada tahun uh, 1908, uh, daripada ahli kimia Jepun telah memasukkan satu sensori lain ataupun satu tambahan elemen dari rasa yang dikenali sebagai uh, umami. Okay, so umami ini bermula daripada perkataan, uh, perkataan Jepun iaitu umai. Okay, ia bermaksud uh, sedap dan mi yang bermaksud rasa. Okay, M rasa sedap. Tapi kita sebagai orang Asia dan Malaysia, terutamanya, kita tak perlu nak train kita punya lidah dengan perasaan umami ini disebabkan setiap makanan, kebanyakan makanan yang kita perolehi setiap hari mempunyai rasa umami yang tersendiri. Okay? Atau lebih jelas lagi, kalau kita menggunakan MSG, secukup rasa, Ajinomoto dan sebagainya, itu adalah salah satu tambahan di dalam uh, perisa. Okey atau yang kita panggil sebagai umami. Okey kalau di dalam slide saya ni saya letak dia sebagai gurih. Gurih ni daripada perkataan Indonesia lah basically. So gurih ni kalau kita translate kan kalau bahasa Melayu kita mungkin apa yang boleh kita katakan sebagai kecoh Bila kita terfikirkan atau rasa satu makanan yang sedap membuatkan air liur kita basah. Okey membuatkan air liur kita basah membuatkan kita rasa nak lagi, nak lagi. Ha. Begitulah uh, um, yang boleh kita gambarkan sebagai umami dan yang sangat jelas boleh kita dapatkan di dalam kopi menyebabkan kenapa kita nak minum kopi lagi, nak minum kopi lagi. Okay. Uh, okay. Seterusnya uh, tentang sejarah uh, kopi, iaitu perkembangan sejarah kopi sebagai minuman dan perkembangan sejarah dari penanaman uh, kopi. Okey, so bermula sejarah tentang kopi bermula daripada uh, kalau kita Google, Wikipedia dan sebagainya datang daripada uh, Kaldi atau ada versi lain mengatakan Khalid tapi yang paling famous, uh, famous dia sebut sebagai Kaldi. Kaldi the God Herder ataupun Kaldi the Great pada tahun 850 AD. Okey, sangat lama. Okey, mengisahkan tentang pengembala kambing yang membawa kambing makan di satu rumpunan lalu uh, dia melihat kambing menjadi begitu aktif uh, jumping around lalu apa yang dia uh, lihat adalah kambing tu memakan sejenis rumpunan lalu dia mendekati rumpunan tersebut untuk lihat apa yang kambing dia makan dia mendapati di rumpunan tersebut terdapat uh, rumpunan kelompok-kelompok uh, ceri syrap Lalu dia cuba makan buah ceri tersebut dan menyebabkan dia rasa sedikit energi, energized. Okay. Lalu dia dengan excitednya membawa pulang kopi itu di perkampungannya. Okay. Itu adalah kisah yang uh, biasa direkodkan. Tetapi apa yang menarik berkenaan dengan sejarah kopi ini kalau kita uh, menyusuri uh, sejarah kopi, uh, banyak riwayat akan menyatakan tentang nama uh, ahli sufi Abdul Hassan al uh, ataupun di dalam buku karangan uh, Syekh Abdul Qadir al dia banyak meriwayatkan tentang um, berkenaan dengan hal ini. Okey, Kofi sangat-sangat rapat kaitannya dengan Islam. Okey, So, um, so um, kalau ini adalah um, a uh, skripsi yang lebih jelas ataupun uh, maklumat yang lebih jelas kerana dia rekodkan oleh ulama sufi iaitu Abdul Qadir Al-Jaziri di dalam uh, kitabnya okey uh, pada abad ke-15 kopi sangat terkenal uh, di Yaman pada masa tersebut ya kopi telah bergerak di Yaman pada tahun uh, abad ke 15 okey ahli-ahli sufi menggunakan kopi untuk uh, mereka terus uh, bangkit di malam hari untuk melakukan solat malam. Okey, itu sangat sangat uh, menarik. Okey, untuk maklumat lebih jelas tentang sejarah kopi dan kaitannya dengan Islam, saya sangat sangat menyarankan tuan-tuan dan puan-puan -tuan pergi ke Museum Islam Malaysia di Kuala Lumpur. Eh. Museum Islam Malaysia setiap tahun pada um, um International Coffee Day yang akan jatuh pada 1 Oktober setiap tahun, uh, Museum Islam Malaysia tidak ketinggalan mengambil inisiatif untuk mengembangkan informasi tentang kopi dan Islam. Pada tahun 2000, uh, 2019 atau 2018, saya tak silap, saya dijemput um, oleh, oleh sahabat di muzium Islam untuk melihat sendiri macam mana pameran dijalankan dan sangat-sangat menarik okey sangat-sangat menarik tentang sejarah kopi dan Islam di antara fakta-fakta um, um, yang menarik yang dikemukakan seperti uh, kopi pernah diharamkan di Mekah pada tahun 1511 okey bukan kerana kopi itu haram tapi diharamkan disebabkan um, disebabkan menggugat kedudukan kekhalifahan di masa tersebut. Seperti yang kita tahu, bila kita minum kopi, kita akan berkelompok terlahir satu pembincangan dan cetusan idea yang membuatkan khalifah rasa tidak senang lalu mengharamkan kopi pada masa tersebut. 15-11 di Mekah Al-Mukarramah. Okey. Dan banyak lagi berkenaan kopi dan Islam yang tuan-puan boleh tanya sendiri dengan Muzium Islam. Saya tak pasti sebabkan musim COVID ni tahun ini dia orang akan jalankan um, lagi atau tidak dia punya kursus itu. Okey. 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 So bila kita sebut um, tentang Abdul Kadir uh, Abdul Kadir Ajaziri ataupun tentang um, Abu uh, apa ni? Syekh Abu Hasan Al-Shadili kita tidak boleh lari daripada um, uh, Yaman sendiri di Yaman ada satu pelabuhan yang dikenali sebagai Mocha. Okey dari Mocha Yaman inilah lahirnya kopi yang berinspirasikan kopi Mocha kerana kopi uh, yang datang daripada Yaman uh, mempunyai chocolatey notes yang sangat jelas. Okey menyebabkan kita namakan dia sebagai Mocha dan Mocha dan pada modern a uh, coffee sobing hari ini kalau kita masuk sebagai muka adalah gandingan kopi, shot dan uh, coklat. Okay. So di pelabuhan moka, um, di situlah kebanyakan ahli sufi ataupun kopi uh, daripada Yaman tersebar dengan luas sebab dia merupakan kawasan perdagangan yang sangat besar. Dan sehingga hari ini, apa yang menariknya, sehingga hari ini um, masih dijalankan satu upacara um, cara memperingati ahli sufi uh, di pekarangan Yaman iaitu di Mokapot ini. Okey. Di pekarangan Mokapot ini masih dijalankan dia orang akan membacakan baik-baik syair dan juga minum kopi di sekeliling Mokapot ini untuk uh, menandakan uh, perkongsian ataupun kecintaan kepada ahli sufi tersebut berkenaan dengan uh, kopi. Okey. Baiklah okey jadi um, bagaimana kopi uh, berkembang sejarah kopi ini berkembang di uh, seluruh uh, dunia okey bermula pada am um, um, Ethiopia jadi kopi uh, bermula daripada Ethiopia ataupun pada zaman dahulu kita kenali ia sebagai Habsyah okey kopi bermula ataupun ditemui di Habsyah lalu merebak ke ah uh, Yaman okey ada apabila merebak ke Yaman pada lebih kurang 1600 okey telah ah uh, pedagang um, Yaman um, menjual kopi tersebut kepada peraih-peraih di antaranya adalah Dutch colony dan um, um Belanda okey lalu Belanda membawa kopi maaf Dutch is Belanda okey satu kopi dibawa ke benua India dan satu kopi dibawa ke benua uh, Java terutamanya. Okay. Lalu kopi merebak di keseluruhan um, benua dunia iaitu benua Afrika, benua Asia dan benua Amerika. Okay. Apa yang menariknya daripada penyebaran kopi ini selain um, dibawa ke seluruh dunia adalah Apabila kopi itu dibawa ke sesuatu tempat, apa yang menariknya Arabica Coffee Bean, dia mula um berevolusi diri dia ataupun bermutasikan diri dia untuk sesuaikan diri dia di sesuatu kawasan yang diletakkan. Dari kawasan yang diletakkan itu melahirkan satu mutasi natural yang um mendapat nama uh, daripada kawasan-kawasan tersebut seperti kopi kopi uh, java dan uh, sebagainya. Kopi java, bourbon datang daripada bourbon island dan uh, sebagainya. Okay, okay. Next, bila bercakap tentang perkembangan kopi, di manakah kopi akan ataupun tempat penyesuaian untuk penanaman kopi? So, kopi melalui jurnal daripada National Geographic dia menyatakan kopi perlu beriklim tropika. Okay, kopi perlu beriklim tropika. Jadi kawasan penyebaran kopi di dalam National Geographic dia telah menggariskan satu line yang kita namakan sebagai uh, coffee bean belt. Okey, coffee bean belt um, ini menyatakan tentang kawasan penyebaran kopi perlu bermula daripada Tropic of Cancer to Tropic of uh, Capricorn. Okey, Tropic of Cancer dan hingga ke Tropic of Capricorn. So seperti yang tuan-puan tengok di dalam slide saya ini berkenaan uh, Tropic of Cancer dan Tropic of Capricorn, semua daerah sama ada benua Afrika, benua Asia dan juga benua uh, Amerika semua mempunyai ataupun mengkongsi satu uh, benda yang sama iaitu perlu beriklim tropikal. Okey? Dan juga saya nak a uh, uh, berkongsikan uh, tentang a uh, uh, baru-baru ini ada di dinyatakan balik tentang um, kopi dieram kopi akan naik harga kerana ada setengah tempat tidak mampu untuk um, menghasilkan kopi disebabkan perubahan klimat dan sebagainya. Uh, ya yeah, betul tapi uh, isu ini bukanlah isu yang baru sebenarnya di dalam industri kopi. Saban tahun uh, dia akan dibangkitkan balik, dibangkitkan balik um, bagi bertujuan menaikkan harga kopi. Okey, ini adalah kopi marketing sebab memang kita Uh, sedia maklum kopi sedikit lari daripada paksinya dan menyebabkan kopi um, lari daripada apa yang telah dinyatakan daripada Tropic of Cancer to Tropic of Capricorn ini sedikit lari di bahagian dan menyebabkan ada setengah benua yang memang betul-betul di garisan seperti Tropic of Capricorn tidak mampu lagi um, tidak mampu lagi menghasilkan kopi disebabkan perubahan iklim yang ketara dan juga uh, di bahagian tropik of cancer di sesetengah area telah mula tentang penanaman kopi. Jadi kita sebagai pembeli kopi kita tak perlu kuatir tentang ini. Sebab ini adalah marketing pembekal-pembekal kopi untuk menaikkan harganya yang um, bagi mereka inilah kesempatan yang baik untuk menaikkan harga yang sepatutnya tidak perlu kita risaukan sebab apabila paksi uh, lari daripada simetrinya apa yang berlaku setengah kawasan yang tidak mampu grow kopi tapi ada kawasan yang baru yang mampu grow kopi okey kalau kita lihat tropic of cancer and tropic of capricorn dia akan lari sedikit ke atas daripada tropic of cancer okey seperti yang kita sedia maklum sekarang ni yang sangat uh, mula masuk di pasaran adalah kopi daripada Yunan kalau tuan puan dengar sekarang Yunan mula membuat produksi kopi secara besar-besaran Jepun mula membuat kopi secara besar-besaran sekarang kalau sebelum ni sedikit dia menambah dia punya kuantiti tahunan per, per consuming dan sebagainya okey jadi tidak perlu risau tentang maklumat yang menyatakan oh kopi akan naik harga mendadak sebabkan setengah kawasan ataupun kopi akan lupus di dunia Uh, dinyatakan kenyataan uh, di dalam newspaper dan sebagainya. Okay, so uh, sedikit uh, tentang uh, coffee production di dalam dunia. Okay, rekod ni daripada tahun 1961 hingga ke tahun 2020. Okay, uh, memang kita sedia maklum kopi yang paling uh, negara yang paling banyak menghasilkan kopi adalah uh, Brazil. Okay, daripada kelompok Arabica dan uh, Robusta species. Dan uh, yang kedua adalah daripada Vietnam yang very famous dengan Vietnam kopi ataupun daripada spesies robusta. Okey. Um, jadi uh, yang ketiga adalah Colombia, Indonesia, Honduras, Ethiopia dan uh, menurun ke bawah. Ini adalah tentang maklumat tentang bagaimana uh, berapa banyak ton yang dihasilkan oleh setiap negara tahunan. Okey. Okey, kita terus kepada topik yang seterusnya itu tentang pemahaman berkenaan dengan uh, biji kopi. Okey, di dalam topik ini kita akan membincangkan tentang Apakah sendiri kopi itu datang daripada mana? Okey, jadi apa spesies yang terdapat di dalam kopi? Jadi geografi apa yang terlibat di dalam kopi seperti yang kita nyatakan perlu beriklim tropikal. Okey, dan yang keempat adalah tentang uh, cara pemprosesan kopi yang utama. Okey. Ah uh, okey, uh, terus ke uh, slide yang tentang bagaimana kopi didapati ataupun kopi datang daripada mana? Okey, kopi datang daripada uh, rumpunan buah ceri di ranting-ranting pokok daripada kopi pokok yang kita kenali sebagai kofia. Okey, kalau pokok durian, pokok manggis kita panggil pokok durian, pokok manggis. Tapi kalau pokok kopi kita kenali sebagai kofia. Okey. So pokok kopi boleh tumbuh sehingga 8 hingga 12 meter tapi bagi uh, cultivation area ataupun kawasan penanaman yang sistematik dia akan uh, pangkas kopi tersebut uh, se uh, sehingga ketinggian 2.4 meter around that. Okey, maksudnya paling maksimum pun lebih kurang tinggi kita supaya mudah untuk uh, menuai hasil. Okey. Jadi um, okey sedikit uh, tentang um, anatomi tentang kopi, Seperti tuan-tuan melihat di dalam slide ini okey kita ada uh, lapisan luar okey kita ada uh, lapisan luar ataupun kita panggil outer skin kalau bahasa mudah kita kita panggil kulit okey di dalam lapisan kulit kita ada lapisan pulp ataupun kita panggil isi okey so bila kita siap dia punya isi kita akan jumpa uh, pectin layer ataupun Uh, lendiran uh, yang terdapat di dalam um, uh, sebelum selaput biji kopi tersebut. Okey, kopi diselaputkan dengan lendir. Okey, kalau kita mampu buang lendir tersebut, kita akan jumpa parchment layer ataupun um, uh, satu selaput untuk menutup um, biji kopi itu yang agak keras yang uh, kita panggil sebagai parchment layer. Okey, uh, seperti uh, yang yang ada di tangan saya ini, ini adalah uh, uh, parchment layer. Okey, selepas parchment layer kita uh, uh, asingkan di dalam proses pemprosesan, apa yang kita akan jumpa adalah silver skin. Okey, silver skin ni umpama Um, umpama satu uh, lapisan tisu pada uh, biji kopi sebelum kita jumpa biji kopi itu sendiri. Kenapa pentingnya kita memahami tentang anatomi ini kerana daripada anatomi ini kita akan uh, memahami tentang bagaimana rasa kopi itu datang dan yang kedua melalui sistem uh, pemprosesan apa yang akan dihasilkan ap ataupun apakah output yang akan terlahir daripada biji kopi uh, tersebut. Okey. Um, tanah sesuai untuk menanam kopi. Okey, nanti saya akan bagi uh, tentang iklim. Okey. Tentang tanah nanti boleh boleh tanya direct dengan pihak farma. Okey. Hmm. Okay. nanti saya akan uh, saya akan cuba sudahkan slide saya dulu sebab saya takut tak cukup masa soalan boleh masukkan di ruangan question and answer ada ada kesempatan nanti saya akan baca satu-satu dan jawab soalan tersebut baik okey uh, kita kembali kepada kita punya slide okey so uh, ini adalah rupa uh, buah ataupun cherry coffee kalau kita picet uh, cherry coffee tersebut kita akan mendapati akan terdapat dua biji kopi di dalamnya selepas processing kita akan panggil um, coffee bean ataupun green bean okey so di dalam cherry ini uh, yang seperti gambar yang normal adalah datang seperti uh, gambar yang di tengah-tengah okey kopi ada satu permukaan yang flat dan ada satu permukaan yang um, sedikit rounded jadi dia akan datang seperti ini di dalam biji kopi okey dan seperti gambar yang ada 3 biji kopi ini adalah um, boleh kita katakan um, terdapat sedikit uh, kecacatan ataupun lebihan kromosom pada biji kopi tersebut macam pisang kadang-kadang kita tengok ada yang ada satu buah pisang ada 3 kembar ha, macam gitulah dan ada juga di dalam sesetengah kopi datang dengan hanya satu biji kopi yang kita kenali sebagai pea berry Okay. Pea berry. Okay. Apa yang menyebabkan kopi pea berry ni terlahir? Yang sepatutnya normalnya kopi perlu ada dua biji cherry. Tetapi, eh, sorry, dua biji um, seed. Tapi di dalam pea berry ni hanya ada satu biji seed. Apa yang melahirkan ataupun apa yang menyebabkan dia jadi begini adalah disebabkan oleh kekurangan zat nutrisi daripada tanah yang kita kenali sebagai zat boron. Okey, sebab tu kopi ini lahir dari segi satu. Namun aa, di dalam industri kopi pada masa kini, pea berry ini telah diangkat aa, statusnya walaupun kalau masa dulu kita boleh kategorikan sebagai kecacatan ataupun defect bin tapi pada hari ini pea berry ada dia punya kelas marketing yang tersendiri okey kelas marketing yang tersendiri seperti di um, berry ini dia asingkan untuk jual pea berry sahaja. Okay, um, pea berry coffee bean sahaja. Okay, kalau macam di Indonesia pula, kita uh, ada satu istilah yang dikenali sebagai kopi tunggal ataupun kopi jantan. Okay, yang biasanya dia datang daripada pea berry. Sebab um, kepercayaan tanpa nak, ta uh, fakta, ya, fakta yang saintifik, dia mengatakan kopi ni datang satu bermaksud kopi ni kuat jadi uh, mengkonsumi kopi single ini atau kopi tunggal ini menyebabkan um, lebih stronger lah lebih power lah okay daripada zat dan sebagainya okay itu yang diklaim tapi tak ada kajian saintifik tentang piberi ini akan menambahkan power ataupun tidak okay so daripada uh, daripada uh, biji kopi Hingga melahirkan um, um, uh, penambahan kopi ataupun penumbuhan kopi yang pertama Dia mengambil sekitar 3 hingga ke 5 tahun Baik, So ini adalah step-step uh, bagaimana pokok kopi uh, ditanam ataupun dikeluarkan Saya uh, rasa peladang-peladang di dalam farma lebih arif tentang coffee bean ini daripada saya apa yang saya cuba sampaikan adalah sedikit informasi kepada uh, peminat ataupun penggemar penggemar kopi di luar sana so uh, seperti gambar yang boleh dilihat uh, inilah um, pucuk kepada pokok kopi kalau kita tengok seperti macam pokok-pokok toge pada awalnya okey seperti gambar di bawah okey gambar di bawah ini uh, kalau dalam istilah kopi farmer kita panggil dia sebagai soldier Okay, sebab rupa pokok kopi ni seperti askar-askar yang memakai topi askar. Okay. Um. Okay, baik. So, uh, masa pendembungaan uh, ber, uh, berlaku apabila kira-kira 8 hari selepas hujan besar pertama setelah berakhirnya musim penuaian, kopi mula mengeluarkan bunga-bunganya kembali okey seperti yang kita lihat bunga-bunganya sangat a uh, similar ataupun menyerupai bentuk buah uh, bunga jasmin okey bunga jasmin dan dari segi aroma pun tidak lari seperti bunga jasmin okey ini adalah bunga-bunga a kopi jadi kalau dalam rasa kopi kita ada floral ataupun white floral note tidak mustahil okey sebab apa? Sebab kopi itu melalui proses pendebungaan yang bentuknya juga seperti bunga jasmin. Okay. So uh, perbezaan uh, antara uh, spesies Arabica dan uh, Robusta sedikit uh, saya bagi dulu ini. Nanti saya akan jelaskan daripada kelas-kelasan. Okay. Kenapa di dalam industri kopi kita lebih memilih Arabica daripada Robusta ataupun Liberica dan lain-lain spesies adalah disebabkan dari um, disebabkan dari flavor note dia sendiri dan juga disebabkan dari uh, caffeine yang rendah okey so mudah kata kopi uh, robusta ataupun kopi Vietnam mempunyai kandungan caffeine dua kali ganda daripada kopi arabica okey dan kenapa arabica lebih dipilih adalah uh, kerana uh, Kofi ini menunjukkan kualiti dia sendiri dari segi kromosom. Okey, dari segi kromosom Arabica mengandungi 44 dan Robusta mengandungi 20 uh, 22. Okey, dari sini juga kita boleh menilai uh, tentang di mana lebih superior in terms of uh, species. Okey, dan juga altitude ataupun ketinggian Kofi Arabica hanya tumbuh di atas 800 di uh, paras laut. Okey, bawah 800 ataupun iklim seperti kita ini adalah tidak sesuai untuk Arabica. Boleh tanam tapi dari segi kualiti rasa uh, sangat rendah sebab dia tidak mampu uh, mengekstraksi um, lebih dalam nutrisi yang terdapat. Okay? Okay? Dan juga dia memerlukan temperature yang rendah. Sebab tu kalau cuba tanam Arabica di permukaan yang seperti kita ini agak susah. Okey, seterusnya so, adalah uh, kopi robusta ataupun nama saintifiknya adalah Canephora. Okey, seperti yang saya nyatakan kandungan kafein biasanya adalah dua kali ganda daripada uh, jumlah kafein daripada Arabica dan kromosomnya adalah 22. Okey, uh, tapi kelebihannya ia mampu membesar ataupun ditanam di uh, kita punya uh, level Okay, so ini adalah beberapa perbandingan di antara spesies Arabica dan Robusta. Okay, Arabica di ruangan yang sedikit peach color, Robusta di um, belah coklat color. Okay, kalau kita tengok lihat daripada sini masih dari bunga ke ceri matang. untuk Arabica mengambil sekitar 9 bulan, tapi bagi Robusta mengambil 10 hingga 11 bulan. Okey untuk menunggu ataupun ceri apabila dia ranum okey apabila sesuatu Arabica itu ranum dia akan gugur di tanah tetapi untuk robusta dia akan mati kering di batang-batang ranting pokok okey okey uh, jadi uh, hasil kopi per ekar 1500 hingga 3000 untuk uh, robusta 2300 hingga 4000 Walaupun hasilnya nampak banyak dari segi per ekar, apabila pemprosesan untuk robusta dan sebagainya sebab um, coffee bean-nya lebih besar ataupun uh, sorry cherry-nya lebih besar, bila kita remove cherry-nya kita masih dapat kuantiti yang boleh kata hanya 60% daripada jumlah keseluruhan selepas pro, uh, pro, uh, pemprosesan dijalankan. Okey sistem akar untuk Arabica, dia bersistem tunjang. Okay. Dia sangat dalam deep root sebab itu dia boleh uh, extract lebih nut, uh, nutrition yang ada di kawasan pergunungan. Disebabkan dia juga tumbuh di altitude yang tinggi berbanding dengan Robusta yang tidak perlukan sistem akar yang uh, tajam ataupun deep root kerana dia boleh tumbuh di kawasan-kawasan beriklim kita. Okay. Um, apa yang penting dekat sini adalah karakter umumnya okey robusta datang dengan karakter yang pekat dan kepahitan ataupun kita suka katakan sebagai kau okey bagi karakter umum kopi arabica dia mesti ada acidity ataupun kita kenali sebagai masam baik right? so uh, okey jadi ini adalah uh, satu badan di dalam uh, coffee association yang kita kenali sebagai world coffee research okey world coffee research ini um tidak lain adalah sama seperti badan yang kita ada di Malaysia seperti fama tapi dia pengkhususan lebih a um, kepada kopi mungkin satu hari nanti fama boleh rujuk kepada world coffee research tentang bagaimana dia punya research atau kajian saintifik untuk uh, dalam program pembiakan untuk mendapatkan hasil kualiti cawan yang lebih baik untuk mendapatkan hasil uh, uh, tuayan yang lebih baik dan ketahanan kepada penyakit ataupun ketahanan kepada perosak dan varieti apa yang sesuai ditanam di Malaysia. Okey yang seperti kita sedia maklum, uh, a bekerja baik dengan kopi di Sabah ataupun di daerah Ranau sendiri untuk um, um, melakukan program-program pembiakan di sana. Okey. Untuk dapatkan coffee ranau boleh rujuk pada pihak Fama. Okey. So ini adalah a uh, uh, family. Okey. So uh, seperti yang saya maklumkan di awal, kopi nama pokok dia dikenali sebagai kofia. Okey. So kita tengok daripada sistem akar datang daripada Rubiaceae. So coffee family datang daripada Rubiaceae. Okey, pecahan daripada coffee family ini kita panggil sebagai coffee species yang kita ada seperti coffee, Coffea liberica, Coffea canephora, Coffea arabica, Coffea excelsa dan sebagainya. So ini adalah um, um, pecahan anak-anak daripada setiap species. Okey, seperti contohnya macam durian. Kita ada durian D24, Musang king dan sebagainya. Itu dikenali sebagai variety. Sama juga seperti kopi, dari pecahan-pecahan spesies seperti Arabica, Robusta dan sebagainya, ada pecahan variety di dalamnya. Okay? Seperti Geisha, Sudan Rome, Kaffa, ataupun kopi seperti di Ranau sendiri, kita ada uh, Katimo, okay? kalau di Indonesia dikenali sebagai Ateng. Okay? Uh, untuk uh, gambar lebih jelas, mungkin tuan-puan boleh lihat Uh, di internet tuan-tuan uh, sendiri. Okay. Okay, so uh, kopi adalah jenis tumbuhan berbunga dalam keluarga Rubiaceae. Okay, family adalah Rubiaceae. Lalu kita ada spesies kopi atau pokok kopi, -pokok, pokok nama kopi seperti kopi Arabica, kopi uh, Canephora, ada beberapa spesies lain dan juga hybrid dan juga uh, mutation daripada spesies kopi Okay, uh, so apakah um, perbezaan dari segi variety ataupun uh, penanaman? Okay, seperti yang saya tulis di sini adalah berlaku secara semula jadi dan juga uh, buatan manusia. Okay, variety yang berlaku semula jadi ataupun asal tanah itu sendiri. Um, seperti kalau kita ambil sampel daripada durian, kita ada durian kampung. Okay, durian kampung. Jadi mutasi semula jadi. Contoh yang kita boleh bagi kalau dalam varieti ini seperti uh, durian tembaga dia mutasi semula jadi yang berlaku kalau saya tak silap lah, okay? Jadi daripada uh, varieti ini adanya varieti-varieti pilihan ataupun yang menjadi uh, kegemaran untuk dikembangkan varieti tersebut, okay? Untuk diasing dan dilahirkan penghasilan semula. Contohnya. Uh, kebun ataupun tanah di Pahang sesuai untuk varieti sekian-sekian. Lalu diambil hanya varieti sekian-sekian untuk dihasilkan penanaman secara uh, sistematik di sana. Okay. Lalu ada uh, penam penanaman melalui kacukan ataupun uh, mutasi. Okay. Ini adalah sedikit pemahaman untuk lebih jelas. Uh, dia memerlukan masa yang sangat lama untuk uh, dijelaskan. Untuk sesi yang singkat ni. Saya rasa uh, daripada slide ini harap tuan-tuan faham bagaimana veriti berkembang daripada semula jadi dan juga daripada uh, tangan uh, ataupun buatan manusia ataupun kalau kita ada badan seperti FAMA, risda yang membangunkan inovasi ataupun kacukan ataupun mutasi semula untuk uh, mendapat hasil tuayan ataupun hasil buah yang lebih berkualiti dan lebih baik. Okay? Uh, so ini adalah uh, Arabica yang kita bincang untuk hari ini adalah datang daripada variety tradisional ataupun kita panggil sebagai helum seperti contohnya kita ada Sudan Rume um, asal tanah daripada Yaman ataupun Tipika dan juga Bourbon okey ini adalah yang variety tradisional dari variety tradisional ada juga variety pilihan yang sistematik dan disengajakan dibuat untuk diedarkan semula seperti Geisha, Ken, Java, SL14, SL28, SL34 okay? yang mana perkataan ada level-level SL kalau durian kita ada D, ini merujuk kepada badan-badan inovasi pertanian yang menghasilkan satu variety baru yang bersesuaian dengan iklim dan tempat tersebut. Okey, selain itu kita ada spesies-spesies lain yang very common kita kenal adalah spesies Arabica, spesies Robusta ataupun nama saintifiknya Canephora dan yang uh, kopi kampung kita, kopi tiam adalah datang daripada spesies Liberica. Okey, sub daripada Liberica kita ada Excelsa, okey yang sangat popular di Filipina, kopi Excelsa ataupun kita panggil Barako. Dan uh, yang terakhir yang saya senaraikan di sini adalah kopi Carrier Rihanna. Okay, untuk pengetahuan puan, Carrier Rihanna ini adalah satu-satunya kopi buat masa ini yang tidak mengandungi kefin. Okay. Okay. So daripada segi hybrid dan mutation lahirnya uh, ini uh, hybrid dan mutation dia boleh jadi daripada uh, Arabica itu sendiri ataupun boleh jadi gadingan daripada Arabica dikawinkan dengan Robusta untuk menjadikan hybrid dan mutation seperti Detimo uh, hybrid Timo memang kita tahu daripada Arabica dan Robusta okay Katimo dan Sacrimo Ruiz 11 dan Batian Colombia Tabi Castelo Catuai Pakamara okay banyak dan mutation Maragogi Moka Laurina bagaimana dia dapat nama-nama ini tuan-tuan boleh semak di internet macam mana um, sistem ini sistem kawin ini ataupun sistem hybrid dan mutation ini dijalankan dia okay, melahirkan varieti-varieti yang baru sangat menarik dan kebanyakannya dia bukan hanya datang dari dari segi hybrid dan mutation tapi ada bawaan sejarah yang dia bawa kalau tuan berminat tentang sejarah tentang kopi tuan-tuan boleh baca satu buku uh, uncommon story about coffee okey underground common coffee, warna chocolate tu punya uh, buku boleh search dekat internet. Okey. So, um yang perlu kita highlight kan adalah um kopi campuran ataupun blend. Ramai uh, sekarang uh, yang jual kopi uh, menggunakan kopi campuran atau blend. Okey, jadi orang tanya apa beza kopi campuran dengan blend ataupun single origin ataupun kopi yang datang daripada uh, ladang itu sendiri tanpa perlu campur daripada ladang lain ataupun daripada negara lain. Okay, apa perbezaannya? Okey. Kopi yang saya bincangkan daripada sebelum-sebelum ini datang daripada ataupun kita kenali sebagai single origin. Okey, tapi kalau kopi dicampurkan contohnya daripada kopi bernua Brazil dan kopi daripada negara Colombia dicampurkan bersama, itu kita kenali sebagai uh, blend ataupun kopi campuran. Okey. So, um, kopi campuran ni apakah tujuan utama dilakukan pencampuran antara dua kopi ataupun blend di antara dua ataupun lebih kopi ini adalah untuk membantu mengekalkan kos yang rendah dan juga untuk memberi rasa kopi yang lebih lengkap ataupun berbeza dengan rasa yang mempunyai satu asal. Contohnya setiap kopi mempunyai uh, struktur flavor dia sendiri. Contohnya bila kita sebut kopi Brazil akan terlintas di uh, muscle memory kita kopi Brazil karakteristik dia adalah chocolate note Okey kopi daripada Ethiopia contohnya. Ethiopia mempunyai uh, uh, fruity dan floral note. Jadi tujuan dia dicampurkan adalah untuk memberi satu kompleksiti ataupun memberi satu rasa yang lebih lengkap kepada kopi tersebut di antara rasa chocolate note dan rasa fruity note di dalam satu cup cawan atau minuman yang kita consume. Okay. So ini adalah um, kawasan geografi dalam penanaman kopi masih di dalam bean belt seperti yang tuan-tuan lihat pada slide sebelum ini. So kita setiap uh, daripada benua akan ada dia punya karakteristik sendiri seperti daripada benua Amerika kopi datang dengan rasa uh, nutty, spicy dan mild acidity. Okay, yang very common daripada Brazil dan sebab Honduras, Guatemala, Colombia dan sebagainya. Dari segi benua Afrika, kebiasaannya kopi mempunyai bright acidity, fruity dan uh, medium body dan kopi yang datang daripada benua Asia sedikit chocolatey, earthy dan uh, heavy body. Okey. So ini adalah uh, perwakilan rasa mengikut uh, ketinggian Okay, setiap kopi semakin tinggi um, ketinggian yang dia uh, tanam semakin kompleks sesuatu kopi itu sebab tu di dalam setiap packaging biasanya kita akan write down um, ketinggian di dalam kopi uh, seperti um, lebih daripada 1500 kita akan ada rasa fruity, berry, spice, uh, wine Okey, dia dapat daripada uh, kawasan bernutrisi yang beriklim tinggi, okey. Uh, dan uh, 1200 hingga 1500 kita boleh dapat citrus, coklat, vanila, nati. Okey. Seperti kopi di Ranau tumbuh di ketinggian 1400, okey. Uh, masih di dalam kelompok ini. Namun, perwakilan mengikut ketinggian ini tidaklah semestinya berlaku kepada biji kopi tersebut. Okey, kerana biji kopi melalui melalui beberapa pering, uh, per, uh, peringkat iaitu daripada penanaman, ekstraksi nutrisi daripada tanah, mengikut ketinggian dan juga kopi melalui proses uh, um, prong, uh, pemprosesan di mana pada masa tersebutlah kebanyakan flavor ataupun enhanced flavor dihasilkan di, di masa tersebut okey Okay, so kita masuk ke uh, kaedah pemprosesan utama kopi. Banyak sebenarnya kaedah pemprosesan tapi yang paling uh, common akan saya bincangkan pada hari ini adalah tiga tapi sebelum pemprosesan kita pergi kepada kaedah penuaian kopi tersebut. Okay, seperti mechanical meluncurkan ataupun uh, memetik tangan. Okay, bagi specialty grade yang mempunyai scoring 80% ke atas Kopi yang dipetik mestilah mempunyai um, kadar ranum yang tinggi. Okey, tidak boleh ada bin yang tidak masak ataupun tidak ranum di dalam pemetikan ataupun penuaian kopi. Okey, jadi kebanyakannya akan menggunakan sistem memetik tangan ataupun melucutkan. Okey, sebab bukan semua kopi masak pada satu masa. Ada satu ladang ataupun sesuatu pokok perlu datang 3 ke 4 kali untuk menuai hasilnya yang ranum. Kerana kopi tidak masak di dalam satu masa yang sama okey bagi kopi yang mempunyai keluasan ladang yang besar seperti Brazil okey kopi um, di Brazil ladangnya seluas uh, negeri Selangor tidak mungkin untuk kita menggunakan uh, kaedah memetik tangan ataupun melucutkan sudah tentu kita menggunakan kaedah uh, mekanikal okey Okey, kopi boring macam mana ya? Okey. Saya uh, ini adalah slide daripada uh, internet yang saya kongsikan kepada tuan-puan dan saya sendiri tidak sukakan istilah a uh, kopi boring. Okey. Tak ada benda ataupun istilah tentang a uh, kopi boring. Ini adalah persepsi kita yang perlu kita buang. Uh, Okey. Kita perlu uh, kita tidak perlu meletakkan batas kepada kopi dari segi ketinggian dan sebagainya. Kita sebagai pengguna atau consumer kita perlu menikmati. Okey. Jadi apa yang kita belajar hari ini adalah bertujuan uh, um, dengan maklumat yang kita ada kita boleh uh, menambahkan uh, keseronokan atau menambahkan uh, keunikan ataupun sensasi semasa kita minum kopi. Tak ada istilah boring, okey. Okey, tak ada istilah boring. Kita perlu celebrate the different, okey. Saya minum di kopi di kopitiam, saya minum kopi di kafe, saya saya minum kopi di rumah, saya brew kopi di rumah, saya masih minum nescafe, saya masih letak gula, saya masih minum dengan susu. Tapi saya lakukan hal tersebut bersesuaian dengan um, apa yang kopi itu didatang dengan. Okey, maksudnya kalau saya beli kopi specialty grade 80, uh, dia punya grading dah 80 lebih. Kenapa saya perlu nak campur susu atau gula kalau kopi tu perlu diri mati begitu saja pun dah sedap? Ah ha, misal kata, umpamanya kalau kita beli daging, kalau kita beli daging, kita makan wagyu dengan kita makan daging lembu India, sudah tentu dari segi perbezaan rasa pun dah berbeza. Adalah alangkah ruginya kalau kita masak wagyu buat rendang daripada kita menikmati rasa yang begitu. Um dan lagi satu contoh Alangkah tidak cerdiknya kita menggunakan lembu India untuk kita masak rare ataupun medium rare sebab sudah tentu dagingnya akan liat dan tak sedap di kunyah. Okey. Jadi secara umumnya kita perlu menikmati sahaja rasa gofi ini. Jadi tujuan kita belajar untuk membantu kita memahami tentang kualiti produk dan di akhir ceritanya adakah kita membayar ataupun kita sebagai consumer membayar dengan price yang betul dengan kopi yang kita beli okey orang claim kopi begini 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 kita bayar dengan harga yang begini okey kita bayar dengan harga ini adakah bersesuaian dengan poket yang kita keluarkan dengan produk yang kita peroleh okey itu adalah yang paling penting Okey, balik semula tentang uh, kaedah penuaian. Okey. Okey, pada slide yang ini adalah perbezaan di antara commercial grade dan specialty grade. Okey, gambar yang tuan-puan tengok merah saja ke semuanya, ini adalah uh, special grade uh, coffee. Okey, daripada sebelum kita dapatkan 80% dia punya pemakaian tu, Okey, step pertama semasa waktu penuaian kita perlu mendapatkan kualiti penuaian yang cantik. Okey, semuanya ranum. Dibandingkan dengan kopi uh, commercial grade, kalau tuan puan tengok ada yang dah kecut, hitam kecut, dah override ada uh, ada yang masih hijau, hijau betul. Ada yang uh, merah, ada yang orange, ada yang masih kekuning-kuningan. Okey, I, itu akan memberikan impak yang besar kepada kualiti rasa. Okey, seterusnya adalah kaedah pemprosesan utama kopi. Okey, yang paling common kita ada adalah natural process ataupun um, dry process, wash process ataupun um, proses basah dan juga honey process. Okey, apakah perbezaan di antara ini adalah seperti gambar natural process basic uh, maksudnya bila kita petik buah tu daripada pokok kita terus letak dia di atas um, katil um ataupun racing bed untuk kita drykan dia okey ataupun kita keringkan kopi tu together dengan dia punya uh, outer skin ataupun dia punya cherry berbanding dengan wash process apa yang dilakukan adalah kita pisahkan um buah ceri daripada seed ya walau bagaimanapun seed itu mengandungi kandungan uh, kandungan uh, yang uh, melekit okey kandungan yang melekit tersebut akan di uh, rendam di dalam air selama uh, 12 hingga ke 24 jam untuk di removekan pectin uh, layer itu ataupun gandingan melekit tersebut untuk mendapatkan Uh, kulit luar ataupun parchment okey parchment ini lalu dikeringkan okey uh, honey process honey process adalah proses di mana kopi diasingkan daripada cherry okey hampir sama dengan wash process eh? diasingkan tapi masih ada uh, kulit melekat di luar ah uh, di luar uh, uh, seed tersebut lalu dia dikeringkan Seteru, uh, terus sebab tu kalernya sedikit ah uh, hani ataupun kegelap-gelapan berikutan penghasilan penapaian dan juga uh, Oxidization yang berlaku. Umpamanya kalau kita belah buah apple, okey kita belah buah apple kalau kita biarkan beberapa jam di atas meja, apa yang berlaku kita akan tengok pembukaan dalam buah apple tersebut mula menjadi kekuning-kuningan ataupun menjadi coklat gelap. Okey samalah yang berlaku lebih kurang kepada hany proses disebabkan oxidization okey so uh, sedikit lanjut tentang proses kering ataupun natural process okey apa yang berlaku adalah cherry kopi dikeringkan dengan biji a uh, di kulit okey maksudnya masih dengan se semua buah cherry itu kita keringkan okey tujuannya menghasilkan kopi berjus dan uh, sirapi mouthfeel Okey, macam mana dia buat? Mula-mula adalah dia susun, okey, dia petik ceri, uh, lepas tu susun mani yang paling masak seperti gambar-gambar ini, okey, mani yang paling masak. Selepas itu adalah dia terus melalui proses uh, pengeringan, terus dikeringkan. Okey, semasa proses pengeringan ini apa yang berlaku? Masih akan berlaku penapayan. Kerana apa? Kerana uh, buah ceri mengandungi uh, pap ataupun isi buah yang mempunyai kandungan uh, gula di dalamnya. Okey, bila gula kita dedahkan uh, di permukaan uh, oksigen ataupun keadaan luar, apa yang berlaku penapaian akan berlaku secara naturalnya. Okey, sebab tu kita perlu menebalikkan kopi uh, uh, dalam beberapa jam untuk mengelakkan kerosakan. Okey dan akhirnya selepas kopi menjadi hitam Okey, selepas kopi menjadi hitam seperti gambar natural ini, barulah kita memisahkan menggunakan mesin pemisah ataupun hulling ataupun ada panggil hulling mesin, ada panggil depulper mesin dan uh, sebagainya. Okey, ini adalah contoh kopi natural proses daripada buah yang uh, masak segar dipetik dan menjadi kering akhirnya uh, sebelum dikisar untuk dipisahkan. Okey seterusnya adalah proses basah ataupun wash process. Okey kopi selepas kita harvest kopi tu okey tengok dalam gambar menyusun tu macam-macam color dia ada kuning ada orange ada merah ada hijau okey kita akan rendam dia di dalam air okey lalu kita um, susun mengikut ukuran dan ketumpatan. Mana yang tenggelam maksudnya kopi itu masak ranum disebabkan kuantiti sugar content di dalamnya kopi itu akan tenggelam menunjukkan dia ranum. Mana kopi yang terapung menunjukkan kopi itu kurang masak ataupun mempunyai defek mungkin digigit ulat dan sebagainya. Okey selepas itu kopi terus dilucutkan menggunakan mesin. Okey, dilucutkan menggunakan mesin. Selepas dilucutkan menggunakan mesin dia akan dicuci melalui proses mencuci untuk menghilangkan Sisa lendir yang terdapat di dalamnya sebelum dia dikeringkan. Uh, keringkan. Okey, ini adalah contoh uh, kopi melalui uh, pemisahan uh, daripada ceri dan uh, biji. Okey. Ini adalah mesinnya. Okey, seterusnya dia akan uh, direndam di dalam air untuk uh, memi uh, dihilangkan lendir. Okey. Selepas uh, gambar yang kedua itu, bila kita dah cuci dan kita pasti tidak ada lagi lendir yang masih selaput di permukaan luar, lalu dia dikeringkan. Uh, Okey. Seterusnya adalah kaedah pemprosesan honey. Okey, prosesnya sama seperti kaedah pemprosesan uh, wash process. Okey, kita akan menyusun untuk melihat mana adbeen yang defect dan sebagainya yang tenggelam adalah yang masak yang timbul adalah yang kurang masak ataupun mempunyai kecacatan kecatatan, lalu dia kita menggunakan mesin untuk memisahkan di antara kulit luar ceri dan biji kopi lalu biji kopi immediately dikeringkan okey semasa dikeringkan apa yang berlaku dia berubah kala menjadi kekuning-kuningan disebabkan masih ada lendir um, sisa lendir yang terdapat padanya okey dan tidak lupa juga dia perlu dibolak-balikkan permukaan kopi itu setiap beberapa jam untuk mengelakkan kerosakan ataupun mold dan last sekali melalui satu lagi proses melambung ataupun memisahkan um, parchment layer daripada biji kopi okey ini adalah contoh step-step uh, di dalam uh, honey proses, semakin panjang proses itu berlaku ataupun kita jemur, semakin gelap kala yang berlaku. Okay, semakin kurang, uh, semakin nipislah kehitaman yang berlaku. Okay, so dalam honey proses yang menariknya dia ada stage stage dia. Ada orang suka ataupun ada peladang suka mempraktikkan teknik yellow honey, ada peladang suka mempraktikkan red honey dan ada peladang yang sukakan uh, black honey okey bergantung uh, kepada eksperimen peladang tersebut lakukan di mana yang dia rasakan uh, hasil raih dia uh, menjadi lebih baik bergantung kepada peladang tersebut dan iklim di kawasan tersebut okey So selepas kopi melalui sama ada proses Uh, pengeringan natural ataupun natural proses ataupun um, wash proses ataupun honey proses dia akan melalui satu sistem um, ataupun uh, pengeringan selama kira-kira 11% kandungan lembapan okey bagi kilang ataupun ladang yang besar dia akan menggunakan mesin uh, mechanical okey okey untuk mengeringkan bin tersebut kepada 11% uh, ah lembapan kenapa perlu tinggalkan 11% kerana lebih daripada 11% kopi mentah boleh menjadi rosak dan kalau kurang daripada 11% kopi sangat mudah juga menjadi rosak okey dan kalau kopi sangat rendah kandungan lembapan sangat susah untuk kita roastingnya okey umpama roasting kayu kayu kering okey Baiklah Okey, apa okay, yang boleh. Okey, okey. Ini adalah proses selepas um, setiap ataupun any proses yang berlaku apa yang kita akan buat adalah um, mengasingkan um, parchment layer ataupun um, kulit luar kopi ini seperti gambar uh, di dalam haling itu adalah pemisahan di antara Ataupun proses melambung untuk memisahkan parchment dan biji kopi dan selepas itu kita akan melakukan lagi satu proses menggilap untuk merimovka silver skin, okay? Untuk merimovka silver skin ataupun kita panggil uh, proses polishing, okay? Okay, satu lah uh, sebelum tu saya uh, nak mengambil kesempatan untuk uh, mengingatkan saudara-saudara um, uh, Muslim saya, saudara-saudara Islam saya. Um ini adalah kaedah pemprosesan asas Okay, banyak lagi kaedah pemprosesan pemprosesan kopi di luar sana contohnya seperti anaerobic process carbon maceration process double carbon maceration process dan sebagainya dan ada yang paling menarik yang uh, sekitar 3 2 tahun ini adalah kopi daripada China ataupun daripada Yunan menggunakan haram uh, barrel process okay? ataupun dia akan tulis barrel process. Untuk maklumat saudara-saudari Islam saya semua, barrel process adalah haram ya. Kerana barrel process adalah menggunakan barrel-barrel uh, ataupun tong-tong untuk memerap buah anggur untuk dijadikan wine uh, uh, lalu selepas musim wine dia akan menggunakan barrel-barrel uh, tersebut ataupun tong-tong tersebut untuk memerap buah kopi. Okey, menjadikan um, banyak hal mu, uh, syubhah pada situ dan menyebabkan dia dihukumkan sebagai haram. Okey. Okey, so uh, ini uh, masih di dalam haling dan polishing basic uh, mesin rupanya seperti ini atau mudah kata uh, mesin pengisar lah, seperti mesin tebu ada roll atas dan roll bawah untuk memisahkan sama ada parchment dan seterusnya another machine untuk memisahkan uh, silver skin. Okey, selepas uh, menghasil uh, memisahkan silver skin dan juga memisahkan parchment, apa yang kita akan buat adalah kita akan membuat uh, sorting. Sorting ataupun uh, pemisahan ini boleh dilakukan menggunakan uh, tangan ataupun kalau kilang itu besar boleh menggunakan mesin. Okey. So during sorting apa yang kita nak buat adalah um, adalah untuk melihat ketumpatan kepada saiz. okay, ketumpatan dia, ketumpatan bindu yang kedua adalah saiz dia sama ada kecil ataupun besar. Yang ketiga adalah dari segi warna. okay, kalau warna gelap bermaksud bin itu kemungkinan mol ataupun uh, rosak ataupun ada defect dan sebagainya dan yang keempat adalah kecacatan, uh, kecacatan okay, Kecacatan bini Uh, sangat banyak sangat banyak macam-macam uh, kalau kalau tuan puan ambil sensory untuk jadi professional Q grader tuan puan perlu mengenal rasa asas kopi uh, coffee defect uh, ini okey so uh, saya dimaklumkan oleh encik Rafi uh, bahawa encik Hafdi daripada a uh, Pharma ada buat perolehan mesin proses coffee cherry sebanyak 10 set Lepas tu kopi pecah a uh, cherry iaitu Haling Machine dengan tapis saiz untuk dikonsi pakai di uh, Ranau dan kemungkinan akan sampai pada hujung tahun ni di Ranau. Okay, uh, so selepas kopi dilakukan uh, sorting apa yang akan dilakukan adalah dia melakukan contoh panggangan dan uh, cubaan rasa ataupun cupping untuk uh, judge uh, menilai kualiti grade dan nilai pasaran yang boleh dijual kepada harga kopi ini. Okey. Paradigm dah habis jawapan. Okey, so ini adalah langkah yang terakhir yang dilakukan adalah cubaan rasa kopi yang kebiasaan dilakukan oleh para profesional yang digelar sebagai Q grader. Okey, Q grader. Q grader ini adalah tujuan dia semasa dia menilai ataupun dia melakukan suduan pada kopi uh, tersebut adalah tujuan yang pertama untuk mencari adakah kopi ini ada kecacatan. Okey, yang kedua, apa flavor yang dia dapat daripada kopi ini? Okey, yang melayakkan dia uh, untuk mendapat pemakahan dan yang ketiga adalah sejauh mana kopi ini boleh dijual okey meletakkan paras harga kepada kopi tersebut okey dekat Malaysia saya tak pasti lagi sama ada ada atau tidak di daripada peladang-peladang yang menjemput profesional untuk uh, meletakkan pricing kepada kita punya coffee grading grade okey kena rujuk banyak dengan farmer lepas ni Okay, so ini adalah penggrading kopi dan uh, penyimpanan. Okay, ini adalah step yang terakhir. Okay, penggrading kopi ini sangat penting. Yang pertama sekali adalah melalui screen size selepas uh, uh, sorting ataupun uh, penggrading. Uh, ya, sebelum sebelum ini proses yang terakhir adalah penggrading melalui screen size supaya mudah untuk digunakan ataupun penyimpanan. Okay, so setiap coffee screen size kebiasaan untuk uh, good grade untuk arabica dia mempunyai screen size uh, screen size sekitar 18 hingga 20 okey 18 hingga 20 okey bagi uh, a dia ada kelasan dia yang tersendiri atas 18 hingga 20 dikenali, uh, dikenali sebagai supremo okey bawah daripada 17 dikenali sebagai excelso iaitu size screen size ataupun size bin tersebut. Okey bagi benua Afrika terutamanya Kenya dia banyak menggunakan grading system seperti AA, A, B dan C. Dan untuk Piberi grading dia adalah PB. Okey. Sistem grading ni saya rasa pihak pharma pun uh, lebih expert pasal ni sebab uh, penuaian dan penghasilan pemasaran produksi. Okey, uh, tapi yang menariknya tentang sistem pengredan ni bagi Ethiopia walaupun di bawah Afrika, dia mempunyai sistem grading dia yang tersendiri iaitu daripada grade 1 hingga grade 5. Okey, G1, G2, G3, G4 dan uh, G5. Okey. Okey. Uh, next slide. Okey, baik ini adalah uh, jumlah mas ini adalah rupa bagaimana kopi dipaketkan kalau tuan perasan ini belum selengkap ini belum jahit lengkap lagi kalau tuan boleh tengok di dalam guni ini ada satu plastik berwarna hijau di lapisan dalam okay? yang kita panggil sebagai green pro okay? setiap bean yang berkualiti dia akan datang di dalam sealing plastik hijau ni green ataupun green pro ini adalah untuk menjaga kualiti uh, di dalam kopi seperti kualiti lembapan dan kualiti daripada diserang oleh uh, binatang perosak. Okey, ini adalah biasa bungkusan kopi uh, yang digunakan iaitu berjumlah 60 kg satu paket. 60 kg satu paket. Tuan-puan boleh tengok uh, banyak dokumentari tentang kopi di YouTube. Contohnya uh, a story about coffee, okey. Uh, di YouTube tuan-tuan boleh tengok macam mana African boleh carry 60 kg guni ni dia seorang je. Dahsyat eh. 60 kg dia seorang je boleh carry. Okey dan tak lupa juga pada packaging a uh, guni ini terdapat terdapat um, dia punya nombor siri ataupun sijil surat beranak dia seperti uh, 002/1495/ 0479, okey. Apa yang boleh kita katakan, paket guni ini, okey, ataupun hasil tuayan tahun ini, jumlah guni yang ada kemungkinan dalam simpanan ini adalah 1495 guni, dan guni yang digambarkan ini adalah guni daripada paket 479 daripada 1495 yang terdapat di dalam warehouse ini. Okey. Ada soalan. Ah, banyak soalan daripada peladang ni. Banyak pihak farmer nak kena jawab lepas ni. Okey. Okey, yang seterusnya asas panggangan uh, kopi untuk uh, um, maklumat awam seperti ini tidaklah terlampau banyak yang saya mampu selitkan Okey, tapi yang boleh uh, secara mudah kita klasifikasikan adalah panggangan secara tradisional dan juga panggangan gendang dan udara panas ataupun roaster machine. Okey, panggangan tradisional mungkin kita pernah tengok atuk nenek kita dulu-dulu akan panggang di rumah guna kuali sendiri dan sebagainya. Kalau di Ethiopia dia masih menggunakan dia punya tradisional method seperti gambar ini, piringnya sangat lepe dia panggang. Dia panggang kopi dan uh, dia terus uh, hidangkan. Okey. Um, di Ethiopia ada satu budaya se selepas musim menuai. Dia memang dipanggil traditional Ethiopia coffee culture. Selepas musim menuai, dia akan buat satu upacara. Orang perempuan akan masak atau panggang kopi dan hidangkan kopi sementara orang lelaki atau um, atau ketua keluarga berkumpul. Di semua sudut-sudut rumah dan melakukan perbincangan sangat menarik dia punya uh, budaya dan bagi panggangan moden uh, kita banyak menggunakan uh, pemanggang gedang dan udara panas kerana lebih uh, sistematik, okay? Kerana kita boleh buat bacaan ataupun graf um, dari uh, panggangan tersebut, okay? So ini adalah contoh uh, graf yang berlaku di dalam uh, panggangan, okay? Apa perubahan fizikal yang boleh kita nampak pertama adalah melalui warna daripada green coffee menjadi color yang sangat coklat. Okey. Yang kedua, perubahan fizikal yang boleh kita nampak adalah melalui lembapan dan jisim Okey. Pada green coffee, Jisim ataupun lembapan dia sedikit berat Nah selepas melalui um stage uh, seperti yellow stage light roast, medium roast hingga ke dark roast stage. kelembapannya semakin hilang dan jisimnya menjadi semakin ringan. Yang ketiga, perubahan fizikal yang boleh kita nampak adalah isi padu dan keliangan. Okay? Kenapa isi padu dan keliangan? semakin lama kita roast kopi, kalau daripada gambar ini sendiri pun kita boleh nampak semakin gelap kalau kopi dia menjadi saiz semakin besar. Okay? Kerana sewaktu roasting akan berlaku satu proses kita panggil expansion. Okey, pop kopi akan um, membesar disebabkan um, heat element yang masuk di dalamnya, okey, menjadikan kopi menjadi lebih besar. Umpama popcorn, kalau kita biasa beli popcorn, kita boleh nampak kat pasar malam kalau dia buat popcorn, bila popcorn tu dah masak dia start pop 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 dia melantur-lantur kan. Itu dah boleh kita kaitkan dengan berlaku pada biji kopi. Okey, dia akan uh, expansion. Okey, dan keliangan. Keliangan maksudnya ruang-ruang rongga di dalam bin. Sebabkan expansion, ruang rongga di dalam bin menjadi lebih uh, besar. Okey, dan yang keempat perubahan fizikal yang boleh kita dapat adalah minyak. Semakin gelap kopi dipanggang, semakin berminyak pembukaan luar ataupun rembesan minyaknya semakin lebih jelas dan uh, ketara okey okey ini adalah uh, apa uh, tindak balas yang berlaku di dalam biji kopi semasa um, di roasting okey ataupun semasa uh, pemanggangan yang boleh kita lihat adalah pengangkutan wap air okey Uh, uh, masih ingat kopi selepas diproses akan meninggalkan 11% lembapan. Okey, apabila sampai kepada proses panggangan, apa yang berlaku uh, semasa panggangan dia akan kick out apa ataupun tendang keluar air yang tinggal di dalam kandungan uh, biji kopi tersebut. Okey. So tindak balas yang boleh kita lihat secara fizikal juga adalah um, daripada green coffee berubah menjadi uh, color chocolate. Okay, ataupun kita panggil caramelization uh, ataupun uh, rilat reaction. Okay, kenapa dia berlaku adalah kerana dalam kandungan kopi tersebut mengandungi gula. Jadi gula bila kita panaskan di bawah uh, suhu, apa yang berlaku dia akan menjadi gelap dan gelap. Sebab itulah kopi daripada green color menjadi coklat kegelapan disebabkan perubahan caramelization ataupun Maillard reaction. Okey. So apa yang berlaku di dalam uh, biji kopi adalah kenaikan suhu, uh, penguapan air endotermik, tindak balas eksotermik, peningkatan saiz sebab itu kita boleh tengok pada biji kopi ni ada kesan keretakan disebabkan oleh expansion, uh, kehilangan jisim kering, okey, semakin ringan, semakin lama kita panggang roti semakin ringan disebabkan juga oleh pengangkutan wap air yang keluar dan juga uh, tukar sifat bahan. Apa yang dimaksudkan tukar sifat bahan adalah um, apa perubahan kimia yang berlaku di dalam biji kopi. Kalau biji kopi dipanggang secara ringan ataupun secara cerah apa yang berlaku acidity dia tinggi. Bila dipanggang semakin gelap, acidity-nya semakin menurun. Um, namun bitterness ataupun kadar kepahitannya semakin tinggi dipengaruhi oleh faktor panggangan dan juga faktor chemical komponen yang terdapat di dalamnya. Okey? Okey, ini adalah contoh daripada stage panggangan secara cerah hingga ke panggangan gelap. Okey? Bagi panggangan cerah, ia mengekalkan lebih banyak rasa asli. Okey. bagi panggangan sederhana, sebatian uh, kelihatan lebih seimbang. Okey. Sebab tu untuk penggunaan kalau di dalam espresso machine, paling minimum kita kena panggangnya adalah panggangan sederhana Tidak bersesuaian menggunakan panggangan yang rendah Kerana sebatian perisa tidak seimbang kalau kita menggunakan panggangan yang cerah di dalam espresso dan juga um, intensiti aroma rasa di dalam panggangan uh, sederhana ini sangat bersesuaian untuk espresso kalau um, berbanding dibandingkan dengan panggangan yang uh, cerah. Okey, panggangan yang gelap ia merangkumi profil uh, rasa asli, dia menghilangkan. Maksudnya dia bila semakin gelap kita panggang, semua flavour uh, flavor asli daripada panggangan cerah ini mula uh, reduce okay? ataupun menurun uh, disebabkan uh, hasil panggangan yang lebih gelap menyebabkan rasa yang lebih dark dapat dirasakan. Okay? Nota pahit, caramel uh, muncul. Okay? Seperti uh, graf ini, apa yang berlaku, semakin gelap panggangan, kelikatan kopi ataupun bodi itu semakin meninggi dan kepahitan semakin meninggi. Okey. Namun semakin tinggi kelikatan dan kepahitan kopi, semakin menurun kadar acidity pada bin tersebut. Pada panggangan yang lebih ringan, acidity semakin meninggi. Pada panggangan yang lebih lama ataupun semakin gelap panggangan, aciditynya akan menurun disebabkan terbakar di dalam proses panggangan tersebut. Okey. Ada 2 jam lagi nak cakap. Oh. Okay, so kepentingan kesegaran kaitan dengan uh, rasa kopi yang berkualiti. Ini untuk uh, topik kesegaran kopi. Baiklah, um, so uh, secara mudah, kopi uh, yang telah dipanggang mempunyai beberapa uh, musuh. Okay? Dan musuh yang paling asas yang dapat kita senaraikan pada hari ini saya cuma senaraikan empat musuh yang utama iaitu matahari, udara, haba dan uh, kelembapan Okay? So uh, semua ini adalah saling, uh, saling berhubung kait di antara satu sama lain. Sebenarnya banyak lagi musuh kepada uh, kopi yang telah dipanggang tapi ini adalah secara umumnya yang dapat kita uh, simpulkan adalah matahari kerana sinarannya mampu uh, mengganggu biji kopi menyebabkan kehilangan warna minyak dan rasa. Kerana apa? Kerana sinaran matahari membawa haba. Ia mampu mempercepatkan pengudaraan kopi dan menjadikan kopi uh, lebih cepat untuk uh, masuk angin. Okey. So uh, yang ketiga adalah udara pengoksidaan menghilangkan unsur dari molekul kopi. Okey, menjadikannya kehilangan rasa pengoksidaan, okey Menjadikan kopi cepat kering kalau terdedah kepada udara. Tapi kalau kopi terdedah kepada lembapan juga sangat um, tidak baik kerana kopi bersifat um, hygroscopic. Maksudnya kopi ini, kopi yang telah dipanggang um, bersifat hygroscopic, uh, so, uh, seperti uh, boleh kita kaitkan seperti besi, okey Bila panas, kopi akan mengembang bila sejuk kopi akan mengecut kerana dia absorb uh, sekitarnya okey kopi dia sifat dia hygroscopic. dia uh, absorb sekitar dia bila panas dia mengembang bila suhu sejuk dia mengecut okey sebab itulah kalau uh, barista untuk kalibrasi dia perlu uh, bersesuaian dengan iklim sekejap pergi core size, sekejap pergi final size kerana apa? Kerana dia memahami faktor musuh kepada kopi uh, yang telah dipanggang ini. Okey, jadi daripada um, pemahaman tentang um, masalah ataupun musuh kepada kopi ini, apa yang perlu kita lakukan atau kita simpulkan adalah bagaimana membuat penyimpanan yang baik untuk menjaga ah kesegaran kopi ini adalah melalui penggunaan beg yang ditutup okey salah satunya ataupun menyimpan kopi di tempat yang kering dan gelap menjauhkan dari pencahayaan okey sebab menjauhkan dari panas okey kalau kopi di dalam grinder kita perlu meletakkan penutup grinder di atasnya okey ataupun kita punya top dosing chamber kita punya top hopper itu okey dan yang paling penting menggunakan kopi yang segar maksudnya kisar kopi bila mendapat pesanan ataupun bila kita mahu um, untuk menyeduh kopi tersebut jangan kisar awal jadi tips yang boleh diberikan adalah kalau tuan puan tidak ada grinder di rumah okey kalau tidak ada grinder di rumah belilah kuantiti kopi yang bersesuaian supaya kopi tidak um, tidak um, masuk angin dengan mudah. Kerana apa? Kopi selepas dikisar dalam masa 15 minit, 60% daripada kesegaran kopi akan hilang disebabkan oleh kehilangan volatile aromatic, okey. Di dalam kopi tersebut, okey. Jadi apa yang disuggestkan um, yang dapat kita fahami daripada penyimpanan kopi kita perlu menyimpan kopi di dalam uh, tempat yang bersil ataupun tempat yang bertutup dan tidak boleh terdedah kepada udara. Jadi penggunaan botol transparan sama ada kaca atau plastik adalah kurang sesuai kerana uh, cahaya boleh menembus lalu okay, dan menyebabkan kehilangan uh, atau mengganggu kesegaran kopi uh, tersebut. simpan dalam peti sejuk chiller sesuai ke okey um, ada ada yang uh, menyarankan simpan di dalam peti sejuk ataupun chiller boleh tapi untuk kegunaan apa untuk kegunaan espresso ataupun ke, untuk kegunaan uh, manual brew ataupun tuang lalu kalau untuk kegunaan tuang lalu uh, kurang sikit masalah kerana apa bila kita keluarkan daripada freezer kita terus um, kita terus um, grind dia. Kerana apa? Kalau kita biarkan ataupun kita keluarkan daripada freezer, kita biarkan dalam masa yang lama, air daripada freezer ataupun air daripada pembekuan bin daripada freezer tersebut akan menyebabkan bin mendapat lembapan. Dan bila kita masukkan di dalam grinder, akan menghasilkan kopi yang um, berketul-ketul dan tidak baik untuk hasil kisaran dan menyebabkan juga tambahan lembapan kepada biji kopi. Okey. Kalau untuk penggunaan espresso lagilah tidak sesuai berapa ratus gram tuan puan nak simpan di dalam freezer dan bila nak guna tu bukan kita terus grind uh, immediately keseluruhannya. Okey, dia akan menambahkan lembapan di dalam biji kopi dan merosakkan uh, grinder kita. Macam mana kita nak tahu bin sudah rosak? Okey, bin uh, dia tak ada expired date. Cuma dari masa ke semasa mengikut suggestion daripada tukang pemanggang, dia akan suggestkan bila kopi itu terbaik untuk dinikmati. Okey, selepas daripada masa tersebut, kopi akan menurun kadar kualitinya, okey. Kadar kualiti kopi itu akan menurun. Jadi bagaimana nak tahu bin itu sudah rosak apabila bin itu sudah masuk angin? sangat mudah nak tahu bin masuk angin. Kita ambil kita punya tangan, letak kopi atas meja, kita picit je. Kita boleh tahu kadar kerangupan dia macam mana. Kalau dah rasa masuk angin tu, sama macam keropok lah. Kadar kerangupannya akan lebih uh, lembut. Okay? Harap menjawab. Okay. Ini uh, mungkin akan membantu tuan-puan memberi pemahaman tentang uh, kepentingan uh, menjaga kesegaran kopi. Okey, daripada kopi daripada ladang, kopi yang datang daripada ladang kopi yang datang daripada ladang melalui okey kita bayangkan sekarang ni musim penuaian kopi okey kita ambil arabica okey kopi first um, bila mula-mula ditanam dia akan mengambil masa 3 hingga ke 5 tahun untuk menghasilkan buah yang pertama. Okey katakan buah yang pertama nak dihasilkan dia mengambil masa sekitar 9 bulan daripada bunga menjadi sebiji buah yang masak dia mengambil masa uh, 9 bulan untuk arabica okey. Lepas 9 bulan daripada pendebungaan kita lakukan um, sistem penuaian ataupun harvesting. Okey, kita pergi kat farm, kita gunakan antara metode-metode yang kita belajar hari ini sama ada mechanical, sama ada melucutkan ataupun striping atau menggunakan kaedah memetik satu-satu menggunakan tangan. Okey. Lepas kita tuai bin, apa yang perlu kita buat adalah pemprosesan. Lalu kita melalui sistem pemprosesan sama yang macam kita belajar hari ini. Basic yang ada adalah natural wash dan honey process basicnya. Okey selepas melakukan proses pemprosesan apa yang boleh kita bayangkan daripada musim menuai musim menuai kebiasaannya berlaku sekitar 3 hingga ke 6 bulan maksimum itu aa, masa menuai aa, coffee bean okey dari masa menuai pun sudah lebih 3 hingga ke aa, 3 ke 6 bulan maksimum tapi tak biasa tak panjang biasanya Tiga bulan, empat bulan dah settle Tapi ada setengah kawasan memang mengambil masa Tiga ke enam bulan masa menuanya okay. So lepas kita tuai Kita lakukan processing method Yang mengambil masa juga sekitar Satu ke dua bulan processing method Lepas processing method Kita akan melakukan sorting Ataupun sample roasting Dan cupping session untuk menilai kualiti Pada coffee bean tersebut mengambil masa 3 uh, sekitar 1 hingga 3 bulan juga selepas itu baru kita package uh, kambing dah masuk dia di stor penyimpanan di dalam uh, warehouse okey daripada warehouse dia mengambil masa uh, untuk jual kepada seluruh uh, pemborong kopi mentah di seluruh uh, dunia uh, dia mesti clearkan dia punya uh, warehouse itu dalam masa 6 bulan sebab dia kena PK Uh, untuk hasil tuayan akan datang mana pula dia nak letak bin okey dalam masa enam bulan tu dia mesti kosongkan dia punya uh, warehouse okey jadi dia jual lah misalnya kata dia jual kepada syarikat-syarikat uh, pemborong kopi mentah di Australia seperti Project Origin, Eli Coffee dan sebagainya. Lalu uh, pemborong ini akan menjual kepada roster-roster seperti um di seluruh dunia seperti company-company syarikat kopi yang mempunyai roastery dia sendiri okey daripada roaster dia mempunyai masa 1 tahun untuk menghabiskan kopi yang dia purchase okey nak beli kopi bukannya kita boleh beli 1 guni 60 kg je sekurang-kurangnya kita kena beli kalau nak beli daripada syarikat pemborong ni 6 10 guni okey so macam saya ni tempat saya bekerja Uh, setiap tahun kita membeli lebih kurang uh, 70 ke 150 paket guni untuk disupply untuk kadang-kadang uh, mengambil masa uh, setengah tahun untuk habiskan penggunaan tersebut. Okey. Okey, misal kata uh, bin telah sampai di roaster dan roaster telah memanggang coffee bean. Okey, ini yang paling penting apabila kopi telah dipanggang ini saat yang paling penting kerana apa dia akan melibatkan tuan dan puan sebagai consumer ataupun pembeli kopi okay? so bila tuan dan puan membeli kopi yang telah dipanggang bila orang kata um, um fresh kopi ada tak saya nak minum fresh kopi kopi yang baru dipanggang tidak sedap diminum kerana apa kerana kopi perlu melalui satu proses dipanggil Uh, off gas ataupun degassing proses yang mengambil masa sekitar 5 hingga ke 7 hari kerana di dalam masa off gas ataupun degassing ini uh, chemical uh, chemical komponen di dalam kopi yang telah dipanggang ini mula merubah strukturnya apabila uh, uh, pendedahan ataupun resting uh, di dalam masa tersebut menyebabkan flavor ataupun aroma ataupun kualitinya bertambah lebih baik. Okay. So umpama umpama uh, keropok lah. Kata, kalau kita baru goreng keropok, kalau kita terus makan keropok tu akan sedikit masih liat ataupun lembut. Tapi kalau kita biarkan satu dua minit, keropok itu baru menjadi betul-betul keras dan rangup untuk dimakan. Ah, uh, lebih kurang lah kalau kita boleh kaitkan untuk roasting ni. Okay, so untuk roasting, kita ada uh, Uh, pecahan kepada commercial grade dan juga non commercial grade. Okey, kenapa kita pecah kat sini sebab commercial grade kebiasaannya akan uh, roast dia punya kopi hingga ke uh, dark roast, okey. Dan non commercial grade biasanya akan roasting kopi daripada panggangan yang ringan hingga panggangan yang uh, sederhana. So setiap uh, panggangan ini mempunyai sistem Um, uh, ataupun mempunyai kadar masa yang berbeza Uh, untuk digunakan ataupun maksimum yang boleh digunakan. Contohnya commercial grade uh, daripada company besar Coffee Eli kalau pernah dengar ah uh, kalau pernah dengar Eli Coffee daripada Itali, okey dia uh, letakkan binnya di dalam satu tang seperti tang um, gas aircon tu, lalu dia um, masukkan nitrogen flush di dalamnya dan diedarkan di seluruh dunia. Jadi Nitrogen flush ni berfungsi untuk menidurkan ataupun meletakkan coffee bean kita di dalam sleeping mode. Jadi kalau kita tak buka dari uh, dalam masa satu tahun pun kopi itu uh, tidak rosak dengan cepat sebab dia masih di dalam sleeping mode. Even kita buka packaging ataupun kita perlu masa sehingga uh, paling kurang 24 jam paling cepat sebelum kita menggunakan pakai bean tersebut. Berbanding kopi daripada non commercial um ataupun specialty grade biasanya maksimum kita boleh guna sehingga 1 hingga ke 2 bulan disebabkan selepas 1 hingga ke 2 bulan potensi uh, uh, daripada kopi itu mula merudum disebabkan roasting profilenya okay? yang lebih ringan ini adalah uh, garis uh, maaf garis um, timeline yang uh, basically yang boleh kita uh, follow Okey, daripada hari uh, pertama hingga hari ke tujuh adalah resting period di mana kopi itu mula membina potensial ataupun taste dia. Dari hari ke tujuh hingga ke empat belas adalah the best day to consume the coffee. Uh, selepas empat belas hari, kopi uh, dia buka kita perlu menyudah ataupun menghabiskannya di dalam masa uh, satu bulan yang baiknya. Kalau tak habis dalam satu bulan pun. Uh, boleh pakai lagi, tak ada masalah pun Macam-macam method yang boleh kita uh, Lakukan seperti Pembungkusan secara vacuum Untuk uh, Memperlahankan, dia tetap Akan uh, going to still Tapi kita mampu merendahkan Tahap uh, uh, Tahap uh, Berapa lama Untuk kita going to still tersebut okay, Harap uh, menjawab Soalan dan juga seperti Yang saya cakap tadi Kopi uh, akan mengambil masa kopi uh, selepas 15 minit uh, dikisar, dia hanya mengambil uh, dia akan kehilangan sebanyak 60% daripada segi freshnessnya kerana kehilangan volatile aromatic iaitu kandungan uh, lembapan dan kandungan minyak di dalam kopi uh, yang telah dikisar tersebut. Okay. Kalau minum itu tak keluar minyak, dia buat dia dah mula kurang fresh. Okey, kopi keluar minyak bukan disebabkan uh, kurang fresh. Kopi keluar minyak disebabkan Kada uh, kadar panggangan dia. Semakin lama dia dipanggang, semakin berminyak kopi uh, tersebut. Okey, so basic yang boleh kita kata, uh, kalau bahasa angkuhnya lah, kalau orang yang biasa kerja di specialty kopi ni, dia akan cakap, kalau bin tu dah keluar minyak, That's it. Bintu dah dikonsider sebagai dark rose Okay Okay, nanti uh, selepas uh, sesi ini Saya cuba jawab soalan-soalan di ruangan Question and answer ya. Okay, so asas uh, penyeduhan kopi Dah tak banyak dah slide kita lebih kurang 10 slide je lagi. Nanti saya akan jawab soalan-soalan anda uh, kemudian. So di dalam asas penyeduhan kopi, apa yang kita uh, belajar adalah pelbagai peralatan yang berbeza dan kaedah untuk membancuh kopi dan juga prinsip asas uh, pembuatan kopi. Okey, uh, ini adalah sangat uh, basic je topik ini. Okey, peralatan dan kaedah yang berbeza. Okey, so apa yang boleh kita gariskan di sini adalah Sebelum uh, kita jump ke, ataupun kita terjun di dalam bidang uh, kopi ini, kita kena mengenali equipment. Dan yang paling penting bila bercakap tentang equipment ini adalah apakah yang paling sesuai dengan poket tuan puan dan uh, tuan puan. Okay? Jangan overspend kepada benda yang tidak perlu yang pertama. Dan yang kedua adalah yang paling penting um, sebagai... Uh, sebanyak mana tuan-puan mahu uh, ataupun mampu Uh, menikmati kopi untuk dilakukan Seharian, kadang-kadang okay. Kalau uh, uh, method itu Terlampau serabut, membuatkan kita malas Alamak, nak brew kopi ni Nak kena grind tangan, lagilah Apa lagilah, membuatkan kita Unmotivated untuk brew the Kopi, okay So um, Setiap method yang ada di sini Ada ditunjukkan nombor di bawahnya Adalah menunjukkan saiz kisaran Yang, yang uh, berbeza Okay Daripada yang pertama adalah extra fine ataupun Turkish fine, Okey, Yang kedua adalah fine untuk moka pot dan espresso machine. Okey, saya nak tuto pasal moka pot. Ramai uh, home brewer yang ada masalah dengan moka pot. Okey, sebab kalau kita tengok mana mana video, kebanyakan video tunjuk penggunaan moka pot mensuggestkan menggunakan kisaran medium fine. Itu yang uh, kebanyakan. Uh, home user sedikit fed up kenapa dia buat kopi guna moka pot kadang-kadang menyembur lah kadang-kadang terlampau watery lah sebab saiz kisaran yang uh, tidak tepat okay? jadi saiz kisaran yang paling bagus untuk moka pot adalah menggunakan seperti saiz kisaran espresso machine okay? iaitu fine grind size jadi sukatan penuh yang tuan-tuan perlu buat adalah Paling baik adalah menggunakan menggunakan betul-betul mengikut saiz mangkuk muka pot tersebut. Kalau kurang, dia akan jadi sangat watery ataupun jadi sangat laju. Okay? Jadi sukatan tu adalah yang betul-betul mengikut saiz mangkuk muka pot tersebut. Okay? Sebab itu kalau nak beli muka pot, suggestion yang paling baik adalah beli dalam sukatan buatan dua ke tiga orang sahaja. Kalau beli yang jenis empat ke enam orang tu dia punya mangkuk dia besar. Okay, jadi kita perlukan jumlah kopi yang lebih besar. Okay, itu yang kadang-kadang buat tak jadi sebab kita letak terlampau sedikit dan juga saiz kisaran kita yang tidak tepat. Okay, yang nombor tiga kita ada medium fine. Medium fine biasa kita gunakan untuk kaedah tuang lalu ataupun V60. Kita ada kalita wave. Kita ada origami dripper. Kita ada flower dripper lah. Macam-macam lah kaedah tuang lalu. Biasa kita akan guna kaedah medium fine okey ataupun siphon dan juga uh, aeropress dia ada sedikit uh, beza sikit aeropress kalau compare daripada V60 aeropress kena sedikit lebih halus daripada V60 okey mengikut uh, staging daripada uh, graf ini okey so kita ada auto drip ataupun Chemex kenapa Chemex dia letak kat sini medium cost? sedangkan dia kaedah tuang lalu seperti V60 kerana Uh, faktor yang dipengaruhi oleh kertas turas yang digunakan oleh Chemex. Kertas turas yang digunakan oleh Chemex adalah lebih halus daripada V60. Sebab itu kita perlu menggunakan saiz kisaran yang lebih kasar. Dan yang paling jimat yang boleh disenaraikan di sini adalah uh, pot dan juga french press yang sangat berseru poket. Okay? Buka je Shopee atau Lazada, mana-mana tuan-puan boleh finding french press ataupun uh, moka pot dengan harga yang uh, berpatutan. Kalau size two group, Okay, good question. Size two group adalah size seperti uh, cupping protocol ataupun boleh kita kata size seperti french press, sama aje. Bila kita nak tahu coffee two brew tu dah ready, biasanya masa brewing 3 hingga ke 5 minit. Alat mana sesuai untuk kopi kampung? Kopi kampung. Kopi kampung. Okey, apa yang membezakan? Okey, mungkin uh, topik roasting tadi saya kurang sebut. Apa yang membezakan kopi kampung kita panggangan dengan kopi yang dipanggang secara kafe style ataupun komersial ni adalah kopi kampung ataupun liberika kampung ataupun kopi tiam style dia dipanggang menggunakan majerin dan sugar. Okey, majerin dan gula. Okey, jadi bila dia gunakan majerin dan gula kalau kita gunakan um, paper filter ekstraksi yang akan berlaku adalah semua um, minyak yang terkandung di dalam majerin ataupun caramelization yang berlaku di dalam gula akan melekat kepada paper ataupun kertas turas menyebabkan kopi kita akan jadi kurang manis uh, boleh try tengok kopi akan jadi kurang manis jadi kaedah yang gunakan yang baik untuk kopi kampung tetap menggunakan kaedah uh, kain stokin. Okay? Yang paling bagus sekali. Sebab apa? Sebab dia mampu mengekstraksi out uh, kesan daripada majorin ataupun caramelization yang berlaku kepada sugar tersebut. Nampak mesti dia lalu. Say hi. Kopi Vietnam kaedah apa yang sesuai tuan? Okey, kalau kopi Vietnam seperti yang Vietnam saja sendirilah yang didatangkan daripada uh, Vietnam Dripper. Uh, bro, we have a Vietnam Dripper here. Kau sempat Vietnam Dripper. Uh. Ha, tak apalah. Ah, uh, kita ada uh, Vietnam Dripper. Okay? Dia yang cipta kaedah dia tapi tak sel, tak salah pun sebenarnya nak guna kaedah apa. Apa-apa pun boleh. Tapi kaedah yang paling simple guna Vietnam Dripper. Tak pun guna macam kita je campur terus je. Ha, guna pin, okey, pin Vietnam Dripper tu. Saiz Vietnam Dripper paling sesuai. Saiz Vietnam Dripper paling sesuai. Sebanyak mana tuan puan nak buat mengikut sukatan apa yang tuan puan nak buat. Okay, kalau tuan puan nak buat banyak pakai yang besar. Kalau tuan puan nak yang yang sikit pakai dripper yang kecil. Saiz dripper tu. Okey. Okey, ini adalah beberapa uh, method dan uh, resepi untuk brew kopi yang dinyatakan. Tapi brewing resipi uh, resepi yang diberikan ini kita boleh modify mengikut kita punya selera masing-masing. Kopi -masing. Vietnam yang halal ada tak? Yang halal. Maksud grind size? Ah uh, size kisaran, maksud grind size tu size kisaran. Kopi Vietnam menggunakan size kisaran medium uh, medium cost. Sebab tu dia, uh, tapi dia letak pressure ataupun macam skru kat situ untuk beri impact uh, air drip lebih slow. Kopi yang Vietnam yang halal ada tak? Okey, uh, pertanyaan tentang kopi halal atau tidak. Kebanyakan kopi di dunia dipanggang secara uh, bagaimana kopi tersebut. Okey, tak ada penambahan bahan-bahan lain melainkan melalui uh, semasa pemprosesan dia menggunakan ram barrel uh, itu memang menyebabkan kopi itu hilang kehalalannya. Okey tak tak ada masalah pun nak minum kopi, tak ada tak ada dia letakkan kandungan benda yang tak sepatutnya dalam biji kopi. Kopi kampung buat kobru okey tak. Apa kopi pun buat kobru boleh. Yang paling penting ratio yang kena dengan tekak kita. Ada ke ratio 1 2 2 Okey, nanti saya akan bincang pasal ratio uh, dalam topik um, selepas ini. Kalau jenis yang masak kopi terus dengan air baru tapis, ini teknik apa namanya? Okey, kalau tuan-puan perasan, daripada zaman dulu hingga sekarang, tidak ada orang yang masak kopi uh, direct di atas dapur, lepas tu baru tapis. Disebab apa? Dia akan menghilangkan teknik kopi tersebut. Okey? Pada... Um, Allah masa belajar saya lupa ada uh, dalam buku tentang uh, history of coffee diceritakan zaman dulu um, cara macam mana salesman jual kopi dia pergi ke setiap rumah dia tunjukkan cara nak brew kopi tu pada suri-suri rumah jadi daripada kenyataan tersebut pada zaman tersebut telah dikeluarkan uh, kenapa uh, ataupun scientific research pada zaman tu dia dah dikeluarkan kenapa kopi tak sepatutnya kita Uh, letak kopi dalam air, letak teko dekat atas api. Sebab dia akan merosakkan rasa kopi tersebut. Sebab tu kalau kita tengok apa jenis method pun, sama ada kopi tu dia letakkan dekat tengah-tengah, ataupun air tu disejat ke atas macam volcano seperti kaedah siphon, baru kita campurkan dengan kopi ground. Kita tak direct um, ataupun terlampau close api dengan uh, kopi tersebut. Kerana dia boleh merosakkan kualiti kopi. Okay. Ratio cold brew. Uh, okay, nanti saya cuba jawab. Ada halal tapi kena check juga pasal ada yang mix wine. Uh, itu uh, yang ada halal certificate. Wine coffee dengan barrel coffee ni sama ke? Wine coffee dengan barrel coffee ni sama ke? Uh, soalan ni banyak sebenarnya. Okay, kalau um, wine coffee memang ada wine coffee. Memang ada wine coffee. Tapi kalau coffee yang tulis dalam dia punya flavor note winey, itu bukan wine coffee. Itu flavor note yang lahir daripada kaedah pemprosesan yang menyebabkan coffee itu ada hints of wine. Contohnya coffee coffee yang kita selalu kata uh, uh, coffee rasa nangka. Nangka itu sebenarnya menunjukkan rasa daripada kaedah penapayan yang menyebabkan winey di dalam flavor note -nya. Kopi ini sesuai ke guna krimo pekat. Manis. Kopi apa yang dimasukkan yang sesuai untuk krimo pekat manis. Kopi apa pun sesuai sebenarnya guna krimo pekat manis. Mesin penting atau grinder penting. Uh, grinder adalah jantung kepada espresso machine. Okey, jadi uh, grinder yang uh, yang baik adalah lebih penting daripada machine. Macam mana nak dapat konsisten kopi pakai ibrik rasa selalu berubah-ubah. Rasa selalu berubah-ubah. Macam mana cara penyediaan tuan dan puan di dalam penyediaan, penyediaan aa, kopi ibrik. E Tuan-puan suka tak um, berapa banyak air, berapa banyak jumlah kopi ataupun gramage kopi. Okay? Untuk dapatkan rasa yang konsisten sebab dinyatakan ataupun disuggestkan menggunakan ratio. Disebabkan apa? Untuk mendapatkan konsistensi tanpa merubah aa, terlampau banyak um, variable ataupun pemboleh pemboleh ubah yang boleh mempengaruhi rasa kopi tersebut. Biasa dipanggang guna lard sebab tu tak halal. Uh, tak semua panggang untuk lard sebab itu saya cakap tengok kaedah biasanya kopi dipanggang begitu saja tapi kopi Vietnam lebih kurang macam kita dipanggang menggunakan margarin dan butter. Untuk penggunaan lard uh, itu uh, kena tengok betul-betul. Tuan apa beza mocha murah dengan yang mahal Bialetti? Um, okay. Bialetti yang klasik dia lebih kurang dengan yang murah aja, Tak ada beza pun. Cuma Bialetti yang mahal dekat di dalam host vacuum yang belah atas tu macam volcano tu dia ada macam adjustment screw ataupun yang pin yang boleh kita tambahkan dia punya kepadatan supaya kopi kelikatan tu keluar lebih menyerupai uh, krema-krema halus. Tolong I explain tuan berkaitan wine test ini sebab ada orang tanya halal ke tak boleh minum ke untuk kami menjawab dengan uh, berfakta. Okey. Ah uh, wine test ya di dalam test note lah maksudnya. Kalau wine di dalam test note boleh minum sebab tengok dia punya kaedah pemprosesan. Biasa yang datang dengan kaedah wine test note yang common sekarang ni lah yang common datang daripada uh, carbon measuration ataupun anaerobic process kerana uh, kaedah penapaiannya yang lebih uh, uh, yang lebih a uh, ketara berbanding dengan honey ataupun natural kaedah penapaian dia yang yang tidak uh, terlampau straight sebab dia masih bergantung kepada iklim. Jadi kopi uh, menjawab soalan berkaitan winy taste di dalam flavor note winy taste adalah halal sebab kopi tersebut bukan dipanggang ataupun diproses menggunakan Wine dan sebagainya. Kopi yang dah dibrew berapa lama boleh simpan? Okey, kopi yang dah dibrew berapa lama boleh simpan? Semakin uh, uh, lama kopi itu di, disimpan, semakin lama oxidisation akan berlaku. Jadi kalau tuan puan perasan selepas tuan puan brew kopi, uh, ini cerita kopi O eh, kopi O ataupun manual brew. Kalau tuan-puan brew kopi, tuan-puan tinggalkan lebih daripada 4 ataupun 5 jam, kopi tersebut akan bertambah pahit-pahit dan pahit disebabkan oleh oksidization. Saiz bergrinder yang sesuai untuk kafe, sebenarnya saiz bergrinder ni ikut bajet tuan-puan. Kalau kita ada bajet kecil, takkan kita nak overspend untuk ber atau grinder yang tak sesuai dengan poket kita. Kopi durain. Kopi durain apa tu? Kopi peram dan kobru sama tak? Ada yang share kata mereka peram kopi sampai setahun. Kopi peram dalam air ataupun kopi peram dalam paket guni di warehouse. Kalau minum kopi dari kopi maker hilang perisanya ya jadi. Adi. Kalau minum kopi daripada kopi maker hilang perisa tak tak hilang perisa kaedah apa yang kita gunakan dan kaedah panggangan apa yang kita pilih itu yang akan menentukan rasa ataupun perisa mana nak cari coffee bean jenama apa okey uh, di bawah produk Fama kita ada kopi satu jadi tuan puan boleh mendapatkan atau mencuba kopi satu yang berasal daripada petani di Ranau eh boleh berhubung dengan pihak Fama mesin kopi yang untuk sesuai untuk nyobi mesin yang aku ni. Sebab tengok kopi macam-macam ada. Oh, banyak sangat soalan. Tak apa saya sudah akan saya cuba sudah akan saya punya slide dulu ya. Eh. Sikit lagi. Saya cuba sudahkan Okay, Okey, ah uh, ini adalah ah uh, sambungan pada slide ini adalah kita punya ah uh, antara resepi yang disuggestkan. Okey. Okey, for over clever drip espresso machine. Okey. So prinsip asas pembuatan kopi. Ha, yang ni lagi banyak soalan lagi saya terima ni. Prinsip, prinsip asas pembuatan kopi. Yang tanya tentang ratio lah apalah. Inilah jawapannya. Okay. Dia datang daripada sini. Okay. So kopi um, um, mempunyai uh, kadar ekstraksi sebanyak 30% secara keseluruhannya. Okay. Okay. Misal kata kita ambil tebu. Okey batang tebu tu bila kita masuk dekat mesin tebu kita uh, lenyekkan tebu tu yang keluar adalah jus tebu betul air tebu okey air tebu tu kita panggil dia sebagai ekstraksi dan hampas tebu tu kita panggil dia sebagai hampaslah okey jadi uh, untuk uh, a kopi maksimum ekstraksi yang boleh kita dapat adalah sebanyak 30% maksimum. Okay? Daripada kopi yang kita tuang lalu air tersebut ataupun brew melalui espresso machine, maksimum ekstraksi yang boleh berlaku hanya 30%. Selebihnya kita panggil sebagai hampas yang tinggal dalam pota filter ataupun di dalam kertas turas kita. Okay? Tapi walaupun kopi boleh diekstrak sebanyak 30%, kadar um, kesedapan ataupun sukatan manis yang boleh kita ekstrak adalah daripada 18 hingga ke 20% sahaja. Okey, kajian ini telah dijalankan oleh Profesor Lockhart di MIT pada tahun 1950-an dan penyelidikan ini telah disahkan oleh Specialty Coffee Association of America dan masih digunakan pakai ke hari ini. Jadi persoalan ratio daripada mana datang ni nak guna ratio dan sebagainya datang daripada kajian profesor daripada Lockhart ini iaitu profesor uh, Lockhart daripada MIT ini okey. Jadi 18 hingga ke 22% inilah sweet spot untuk brew kopi walaupun kopi boleh di extract sebanyak 30% tapi daripada sini kita boleh cernakan di dalam kaedah matematik menjadi satu nisbah 18 untuk kita achieve target mendapatkan 18 hingga ke 22% daripada ekstraksi. Okey, jadi uh, di um, um apabila daripada kajian tersebut, um badan kopi telah menye, um, menyenaraikan um Ratio ini sebagai piawaian emas ataupun kita panggil sebagai golden cup standard. Okey, untuk manual brew adalah uh, ratio yang kita gunakan adalah 1 nisbah 18 dan untuk espresso adalah 1 nisbah uh, 2. Jadi ya ini adalah hanya piawaian yang disenaraikan. Tapi kalau tuan-puan brew di rumah sukakan sukatan yang lebih Uh, rendah tak ada masalah okey ini cuma formula ataupun piawaian yang digariskan okey seperti kalau orang yang suka manual brew kalau kat rumah dia suka guna satu nisbah 15 satu sibah 16 satu nisbah 17 itu terpulang kepada tuan dan puan okey piawaian emas ataupun golden cup standard ini hanya untuk uh, memahami ataupun hanya untuk memfahamkan sebanyak mana kopi mampu di ekstraksi iaitu 18 hingga ke 22% untuk mendapatkan ekstraksi yang uh, ideal ataupun optimum not maximum. Okey, kalau lebih daripada 22%, apa yang akan berlaku? Kopi kita akan berasa sangat pahit. Okey, kalau kurang daripada 18% ekstraksi, apa yang berlaku adalah kopi kita akan berasa sangat masam kerana kurang ekstraksi. Okey. Harap menjawab persoalan ah tentang ratio. Tuan Adi nak tanya pasal nisbah brew espresso antara satu nisbah satu dan satu nisbah dua. Adakah rasa espresso nisbah satu lebih kuat daripada satu dua kalau nak buat latte? Sebab nisbah satu dan nisbah dua menzahirkan lebih banyak kuantiti espresso. Sepatutnya lebih banyak rasa kopi. Saya selalu keliru. Okey, uh, Tuan Irwandi nak menjawab soalan tentang espresso uh, brew ratio ni, saya kena letak uh, ke tepi sedikit soalan ni sebab banyak yang perlu dijelaskan um, dan tidak mampu untuk menyokong atau uh, kelas bersama Fama ni. Saya, nanti saya akan uh, jelaskan sebuah sedikit tentang kursus yang saya jalankan uh, di luar daripada Fama. Okey, harap tuan Puan boleh Uh, join uh, kemudian. Okay, sebentar. Eh. Nanti saya jawab soalan tu. Okay. So saya continue dengan uh, slide saya dulu. Dan habis dah. Jangan risau slide ni. Lepas tu kita terus ke Q&A. Okay. So antara uh, prinsip pembuatan pen, uh, kopi yang paling penting kita perlu menitik beratkan adalah kualiti air. Kerana apa? kerana air mempengaruhi sekurang-kurangnya 98% daripada jumlah ekstraksi yang kita lakukan okey okey air sangat penting sebab tu perlu menitik beratkan air sebelum kopi okey so um, kalau kita bercakap tentang air yang mudah yang boleh kita simpulkan adalah air perlu bebas daripada bau air perlu bebas daripada sebarang warna air perlu bebas daripada sebarang uh, klorin okey dan air perlu mengandungi uh, kadar kekerasan ataupun kita panggil sebagai water hardness okey dua uh, uh, nutrisi komponen yang paling penting di dalam uh, kandungan air yang pertama adalah magnesium dan kedua yang adalah uh, kalsium okey ini yang paling penting di dalam air kita perlu lihat kandungan magnesiumnya dan kandungan kalsium. Sebab tu kalau di dalam industri kopi, um, banyak syarikat yang mengeluarkan um, session untuk water repair. Okay? Seperti third wave uh, kopi ataupun kopi brewing, apa dia punya brand. Okay? Aqua okay? untuk uh, rawatan air kepada uh, kopi. So, soalan ini. Tuan explain sikit pasal water hardness. Third wave dan aqua code. Ya yeah, betul. Third wave dan aqua code. Water hardness. Okay. Apa yang tuan nak tahu berkenaan dengan uh, water hardness? Seperti yang saya maklumkan yang paling penting adalah magnesium dan calcium. Sebab apa? Sebab di dalam coffee component mengandungi natural acid. Seperti acid acetic, acid malic asid citrate, asid fosforik. Jadi komponen di dalam asid ini bila di roasting ataupun bila dimasak melalui panggangan, dia adalah benda yang pertama yang dikeluarkan. Okey, sama juga semasa kita brew kopi. Okey, masa kita brew kopi atau ekstraksi berlaku, komponen yang paling awal dikeluarkan ataupun di ekstrak keluar adalah asid komponen seperti asetik, malik, sitrik dan sebagainya. Okey, jadi komponen ini, asid ini dikeluarkan aa, memberi rasa ataupun perasaan asiditi ataupun masam yang kita lahirkan melalui sensori kita yang kita aa, keluarkan deskripsi seperti rasa masam seperti limau, rasa masam seperti oren. Okay? Oh, minum air ini rasa macam strawberry, minum kopi ini. Ha. Dari sinilah, lah, dari, dari segi kandungan asid yang terdapat di dalam biji kopi. Okey setiap biji kopi daripada region yang berbeza daripada ketinggian pertumbuhan yang berbeza daripada varieti yang berbeza memberikan rasa dan kandungan asid yang berbeza di dalamnya. Jadi tujuan air ini ataupun kekerasan air ini adalah untuk um, membalanskan. Contoh saya bagi contoh. Um, citrusic, uh, citrus asid ascitrus acid. Okey, terlampau tinggi di dalam kopi. Dengan kandungan magnesium um, yang Um, bercampur di dalam citric acid ni mampu melahirkan uh, rasa seperti um, blood orange uh, contohnya tapi kalau kita gunakan kadar kalsium yang tinggi di, um, Bercampur dengan citric acid ni dia akan melahirkan rasa seperti pomelo uh, contohnya ataupun limau bali kadar kemasaman dan kepahitannya okey sebab tu pentingnya water hardness ni sebab dia yang akan enhancekan flavor di dalam Rasa kopi untuk disebatikan dengan asid yang terdapat. Harap menjawab sikit pasal uh, water hardness tersebut. Kalau magnesium, kalsium dan sodium, air kelapa sesuai nak cold brew kopi. Kalau magnesium, kalsium dan sodium, air kelapa sesuailah nak cold brew kopi. Kena cuba tuan. Kena try dan error. Sebab kopi datang daripada region berbeza mempunyai kandungan acid dan nutrition yang berbeza di dalamnya kena cuba hang kopi salah maaf ganggu. untuk espresso berapa extraction time yang direcommend untuk espresso extraction time memang tak lari okey kalau baca daripada any uh, SCA punya news ataupun specialty coffee punya news dia akan suggested untuk espresso sebanyak 25 hingga ke 32 saat okey mudah kata 25 hingga ke 30 saat bawah ekstraksi satu bawah daripada ekstraksi 25 saat kopi akan jadi terlampau masam atas ekstraksi lebih daripada 32 saat kopi akan menjadi sangat pahit okey means lagi tinggi water hardness lagi bagus dia tak juga tuan okey baca balik daripada slide saya ini kalau kandungan water hardness itu terlampau tinggi juga tidak baik contohnya uh, kalau magnesium Okey, kalau magnesium terlampau tinggi di dalam air kopi kita akan menjadikan kopi kita itu terlampau masam. Kalau uh, kalsium terlampau tinggi di dalam air kita akan menjadikan kopi kita terlampau pahit. Okey, tinggi sangat tak okey, bawah sangat pun tak okey. Dia kena melalui kotak-kotak um, uh, ni dalam graf kotak yang saya nyatakan. Ini adalah target yang kita nak. Okey. Kalau pakai air mineral spritzer okey tak? Boleh pakai spritzer tak ada masalah. Boleh je pakai. Tapi yang paling sesuai adalah mengikut acceptable range ataupun target yang saya nyatakan di dalam kotak ini. Okey. Ini yang kita nak. Spritzer biasa dia punya maksimum dia punya pH 7.4. Tapi tak ada masalah. Kalau saya pergi uh, competition ataupun throwdown untuk brewing pun saya suka guna spritzer walaupun sedikit lari tapi itu yang paling baik pada saya penapis air komersial macam Kuko kowi itu airnya consider tak ah memang kita akan suggestkan guna air yang telah difilter tapi tak kisah daripada brand apa sebab biasanya air filtration system untuk rumah ni walau apa brand pun ah, uh, semuanya sama untuk membebaskan daripada bau untuk bebaskan daripada um, uh, Uh, warna dan untuk bebaskan daripada um, klorin. Okey, jadi tak ada masalah. Yang perlu tuan improve daripada air penapis rumah adalah uh, dapatkan ataupun cuba dapatkan acceptable range ataupun target untuk air tersebut dengan menggunakan air uh, yang disuggestkan seperti aqua ataupun third wave water tersebut boleh cuba okey Kopi kampung yang dipanggil kopi campuran Atau mixture kopi Kopi kampung yang dipanggil Ataupun kopi campuran uh, Biasanya uh, kopi campuran Kalau kopi kampung ni Biasanya dia ada uh, Dia maksudkan dengan Sama ada campuran Kopi tu dipanggang dengan Dengan gula dan uh, majerin Ataupun kopi tu Dicampurkan sama ada dengan Robusta dan Arabica Ataupun um, Dan Liberica Okay satu shot espresso 30 ataupun 18. Satu shot. Okay. Kalau simple pemahaman tentang shot, kita kena uh, following uh, ratio. Saya uh, nak jelaskan kat sini, sangat singkat ruangnya. Susah untuk dijelaskan. Okay. Tapi kalau secara uh, fahaman mudahnya, satu shot adalah um, bergantung kepada dos. Atau, kalau tuan kata 18 gram kat sini bermaksud Um, berapa banyak tuan-puan letak dalam filter. Katakan 18 gram Gunakan ratio 1 nisbah 2 So tuan akan dapat 18-18 Maksud 1-18 tu adalah single shot Untuk ekstraksi espresso Kita kira masa bermula dari mana Dari tekan butang atau dari espresso Mula drop Dari tekan butang masa kiraan espresso bermula okey dari kiraan tekan je butang masa espresso bermula ataupun masa ekstraksi bermula ada baca cara buat sendiri sure macam third wave water dan aku, aku guna epsom salt dan soda bicarbonat. boleh tuan guna epsom salt dan soda bicarbonat boleh saya pun buat sendiri uh, third wave water saya dekat rumah uh, drinking water okey tak drinking water uh, menggunakan osmosis process jadi, masalah dengan drinking water, kandungan air yang di dalamnya tidak ada nutrisi. Kalau ada pun adalah tambahan selepas osmosis proses tersebut. Okay? Jadi, uh, kalau drinking water itu ada penambahan uh, nutrisi selepas proses osmosis tersebut, boleh guna untuk kopi. Um, tapi kalau tuan-puan guna yang betul real osmosis drinking water untuk brew kopi, Tuan puan boleh nampak kadar kemasaman ataupun kadar kepahitan dia sangat ketara okey buat eksperimen satu guna drinking water yang tuan nak satu gunakan uh, filter water rumah yang tuan nak okey payah brew buat cupping protocol dia letak kopi sama gramage set masa yang sama curah air pada masa temperature yang sama letak 3 hingga ke 5 minit cuba try kopi daripada dua cup tersebut tuan puan akan nampak perbezaan dia Keluar topik sikit single shot dan double shot tu macam mana kiranya. Oh ini memang nak kena banyak soalan tentang espresso ni tak boleh saya nak jawab secara banyak dalam ni sebab ruang yang uh, singkat. Itu saya kena nyatakan dalam kelas lain. Sekejap lagi saya cuba uh, promote apa yang saya buat di BGA ni dan kelas apa yang kami uh, syorkan dengan bayaran yang berpatutan. Kalau terlalu, terlalu simpan lama dalam kandungan air, kopi cepat masam dalam 5 hingga 6 jam. ya, uh, yeah, boleh jadi. Kerana apa? Kerana ekstraksi berlaku. Okey, itulah yang kita pula maksudkan dengan percolation. Percolation maksudnya kita step ataupun kita rendam kopi itu uh, lama di dalam air. Kita kena tahu um, air adalah um, pembawa untuk ekstraksi berlaku. Jadi bila kopi bila campur dengan air, kopi itu akan sentiasa um, di ekstraksi. Maaf tadi pasal kopi peram tadi kopi peram dengan air ada klaim peram sampai tahun macam mana tu? Kalau peram sampai setahun itu dah kira tahap penapaian. Okey kalau peram tahap sampai setahun itu dah kira proses penapaian. Nama pun peram dan bertahun dia ada proses penapaian. Jadi nak tahu halal atau tidak kita kena ha, cuba dengan um, um, alatan untuk menguji kadar alkohol di dalam kandungan tersebut. Okey. Alkohol okey dah halal-halalang bertanya tentang a uh, penapaian ni. Um, bak bub penapaian uh, kalau macam kopi yang peram sampai setahun uh, itu dah kira penapaian dan juga kombucha. Kombucha Uh, juga dikira sebagai proses penapaian okey dan banyak ataupun ginger ginger beer juga uh, penapaian ginger ataupun penapaian halia juga adalah satu penapaian yang banyak didiskusi oleh ulama-ulama uh, Islam ada yang berpandangan makruh ada yang berpandangan uh, harus jadi itu terserah pada tuan puan untuk um, pilihan di tangan tuan puan sendiri saya ada proses kopi tetapi aromanya tidak kuat kadang-kadang macam tak ada bau aromanya. Adakah punca atau proses yang diperlukan? Apakah puncanya atau proses yang diperlukan? Okey, apakah proses yang tuan uh, Mamat Kamis lakukan untuk processing kopi tuan uh, Mamat Kamis? Okey, processing ni boleh berlaku ataupun aroma ni boleh terjadi memang lepas kita proses aroma tak kuat sangat melainkan apabila kita roasting bila kita roasting kopi a uh, maillard reaction berlaku caramelization berlaku bau aroma dirembeskan atau aroma dibebaskan jadi suggestion saya sebelum tuan puan tukar ataupun mengetahui proses yang perlu dilakukan tuan puan boleh cuba roast sendiri kopi tuan mamat dan cuba sendiri lepas roast baru aroma dibebaskan Okay, aroma ni adalah komponen awap uh, yang dikeluarkan apabila uh, bersentuhan dengan air ataupun um, bersentuhan dengan panggangan semasa dipanggang bersentuhan dengan haba baru aroma dikeluarkan kopi lepas proses green bean tak ada aroma lagi tuan jadi tuan cuba uh, roast dulu baru tuan boleh dapat aroma RO water campur dengan third wave water atau aqua pearl, boleh kan atau kena guna distil water. Boleh tak ada masalah nak guna RO water ke distil water ke tak ada masalah boleh campur. Kalau air tekan mesin tu yang air oksigen tu pun boleh tak ada masalah juga tuan. Janji air tu filter. Okey yang paling penting filter. Sebab apa? Okey baca saya punya point pasal magnesium yang bawah sekali. Magnesium tidak mudah terikat jadi jarang menyebabkan pembentukan limescale. Tapi kalau kalsium terlampau banyak dia kekerasan karbonat dia, dia akan pembentukan limescale. Apakah itu limescale? Limescale kalau tuan-puan buka bonet kereta tuan-puan, tengok dekat bateri tu, ada selaput ataupun kerak-kerak putih yang melekat dekat kepala bateri, itu kita panggil limescale disebabkan oleh kandungan kalsium yang tinggi. Bayangkan kalau kita guna air yang tidak ditapis ataupun air yang tinggi dengan kandungan kalsium melalui si, uh, melalui coffee machine equipment tuan. Apa yang akan berlaku di dalam tuan-puan punya boiling sistem, uh, system ataupun tuan-puan punya bekas boiling dalam espresso machine tu penuh berkeladak dengan lime scale. Itu membuatkan kadar prestasi mesin menurun. Tuan bila ada kelas lain. Uh, nanti saya saya akan promote kelas saya di akhir kelas ya. campur gula semasa seduh atau selepas selepas tuan selepas okey okey banyak sangat soalan okey saya, saya cuba sudah agak sikit lagi sikit lagi okey nanti saya baca dalam ruangan komen okey so uh, menu minuman tidaklah berat just nak tunjukkan beberapa uh, minuman Okay, minuman. Okay, so uh, basically bila kita bercakap tentang menu minuman, apa yang boleh dihasilkan melalui kopi adalah melalui dua kaedah, iaitu kaedah manual dan kaedah moden. Kaedah manual kita ada beberapa equipment seperti uh, tuang lalu ataupun pour over. Kita ada Chemex, kita ada uh, semua kaedah-kaedah manual termasuk uh, uh, Aeropress, Siphon dan sebagainya. Bagi kaedah moden kita ada kaedah espresso machine yang boleh kita kelaskan kepada dua jenis minuman asas iaitu sama ada kopi hitam ataupun kopi yang dicampur dengan susu. Jadi kopi hitam ni pembahagian dia kita ada espresso shot tu sendiri ataupun concentrated shot yang kita dapat daripada espresso machine lalu kita tambah air menjadikan dia americano ataupun uh, kopi yang ditambah susu. Uh, kita boleh create macam-macam jenis minuman bergantung kepada kadar kelikatan ataupun foamy uh, ataupun kadar buih pada susu tersebut pada yang sukakan creamy um, smooth uh, mouthfeel boleh cuba cappuccino bagi yang sukakan cup yang lebih nipis uh, susunya boleh cuba flat white dan uh, sebagainya so uh, jadi apa yang boleh kita simpulkan pada hari ini berkenaan dengan a specialty coffee ia datang daripada biji kopi mentah, pemprosesan, pemanggangan, penyimpanan, a uh, kualiti air dan uh, ekstensi yang berbeza dan apa yang boleh kita simpulkan di pada uh, apa yang kita belajar hari ini adalah kopi um, coffee specialty um, boleh kita simpulkan kepada a uh, 3 TTT dia iaitu traceability, transparency dan quality iaitu keboleh kesanan. Bermaksud um keboleh kesanan traceability ni dalam packaging a uh, specialty coffee kita akan nyatakan kita tidak akan sembunyikan nama farm siapa producer farm tersebut okey uh, farm ni datang daripada variety apa okey um, jadi um, um, up, um ketinggian di farm ni berapa okey lepas tu transparency kita letak bila tarikh panggangan Selain itu kita boleh tahu transparansi ni kopi yang kita consume hari ni datang daripada pemborong kopi yang beli kopi ni daripada mana. Okey dan yang terakhir adalah semestinya kualiti uh, daripada produk yang dihasilkan sebab kita dah tahu proses yang dilalu, dilalui untuk mendapatkan uh, pricing yang begini. Jadi kalau tuan puan consume kopi yang harga uh, harganya sedikit mahal, okey ataupun pour over bayar 15 sampai 20 ringgit ada sebabnya adalah disebabkan oleh kualiti yang dia berikan itu sendiri okey jadi kaedah kopi ni basically daripada kopi ni bukan hasilnya daripada tangan seorang barista tapi hasilnya bermula daripada seorang ataupun tangan daripada peladang kopi jadi bila kita bayar satu price untuk kopi itu, kita kena faham Bukan kita bayar untuk tangan uh, bos kedai kopi, tetapi kita bayar itu adalah kita menyokong peladang peladang kopi untuk terus menghasilkan kualiti kopi yang lebih baik, dan juga kita menyokong projek-projek um, komuniti -projek okay. sebab kebanyakan uh, specialty kopi kita melakukan uh, direct trade, maksudnya um, pemborong kopi mentah ini dia um, berurusan secara langsung dengan peladang. Ramput orang tengah dan di antara perjanjiannya untuk membangunkan Komuniti uh, setempat seperti pembinaan sekolah, pembinaan uh, tempat tadahan Air dan hujan dan sebagainya dan seterusnya membantu peladang Membina kualiti hidup yang uh, lebih baik okay. Jadi uh, saya dah sampai ke bahagian uh, question dan answer saya akan lihat satu-satu soalan di dalam questioner dan saya cuba jawab sebaik-baiknya. Okey, okey saya jawab soalan yang terakhir ni saya dah nampak. Okey. Ada jiran saya bagi kopi luak, ada tulis halal tapi saya nak minta pendapat tuan. Ah, macam yang saya nyatakan, um, kopi luak juga termasuk di, da di dalam kaedah Uh, penapaian sebab penapaian yang dilakukan oleh COVID luar adalah melalui sistem digestion uh, musang buah Okey, dan di dalam um, kaedah fik sendiri pun ada yang menjawab um, ada yang mengatakan harus dan ada yang mengatakan ianya adalah uh, haram, jadi ia terpulang kepada uh, tuan dan puan untuk uh, memilih sendiri apa yang baik untuk diri puan dan uh, sebagainya Tuan, kenapa kopi kampung bila dicampur dengan susu pekat, kopi rasa kopi. Tapi kalau kopi ekstrak, bila campur dengan susu pekat, tak rasa kopi asli. Bukan tak rasa kopi asli, Tuan. Dia Kopi datang daripada spesies yang berbeza. Macam yang kita belajar awal slide tadi, kopi yang datang uh, daripada spesies Arabica, dia punya karakteristik dia ada masam dan light body. Tapi kalau kopi datang daripada Uh, spesies uh, Liberica, spesies Robusta, dia mempunyai body ataupun rasa badannya lebih berat okay? ataupun kita panggil kau. Sebab tu sangat sesuai untuk dicampur dengan uh, susu pekat ataupun gula berbanding dengan kopi yang uh, tuan extract ni. Okay, harap menjawab soalan tersebut. Uh, adakah slide ini akan di-share kepada participant? Slide ini hanya akan di-share di di Facebook um, um, uh, bahagian pemasaran Fama boleh uh, refer balik di YouTube. Uh, boleh refer di YouTube sebab slide ini saya gunakan untuk mengajar uh, di BGA. Untuk yang baru berjina memulakan bisnes kopi, apa yang perlu difokuskan? Okay. Yang paling penting untuk difokuskan, yang paling penting berapa banyak bajet yang mampu tuan-puan keluarkan. Biarlah bisnes tu bermula dari mesra poket. Contohnya saya lihat saya faham keadaan ekonomi dan um, uh, keadaan semasa disebabkan oleh COVID ramai peniaga-peniaga kecil mula melakukan kopi bisnes dan sebagainya dan kopi botol. Jadi ramai yang beranggapan nak ke kopi botol ni perlu membeli mesin. Sebenarnya uh, method preparation cold brew tidak memerlukan kopi botol. Cukup tuan-puan ada satu grinder, dan boleh brew kopi dah. Okay. Boleh tuan cerita sikit pasal kopi Arab yang penuh dengan rempah tu. Kopi uh, Arab atau kita panggil kahwa. Memang nama asal kopi datang daripada perkataan Arab iaitu kahwa. Ataupun bahasa translationnya adalah uh, wine. Ataupun arak dalam bahasa Arab. Okey uh, kopi rempah tu biasanya dia campur dengan bunga lawang, dicampur dengan um, rempah ratus um, dan roasting panggangannya sekadar yellow je kebiasaannya, yellow. Okey, biasanya kalau tuan-tuan pergi ke Mekah ataupun Madinah Bila maghrib, dia orang buka puasa, dia akan bagi kita minum. Tapi kalau terus minum, memang melecur lidah. Kena tunggu sejuk dulu um, untuk dapatkan kopi Arab ni banyaknya peniaga kalau tuan-tuan duduk di sekitar Gombak lagi beruntung sebab banyak student-student Arab di belakang On Tai Kim sana tu banyak kedai-kedai Arab tuan-tuan boleh beli sachet-sachet kecil uh, berharga lebih kurang rm 350 aje maksimum yang untuk sachet-sachet kecil untuk tryer. saya pun kalau buat ibrik pun saya suka guna uh, kopi Arab tu. Cik boleh tunjuk slide blue tadi tak tak sempat tengok slide brew eh slide brew slide brew yang ni ke piawaian emas ni pandangan tuan tentang kopi yang dia letakkan bata pilihan masing-masing kita tidak menghukum orang yang minum kopi okey kita boleh menikmati kopi dengan pelbagai uh, rasa tapi biarlah letakkan sesuatu kualiti kopi tu bertepatan dengan kualitinya. Apa beza mesin roasting yang murah di Shopee dengan mesin roasting profession? Um, paling asasnya material pada mesin roasting itu dan keduanya um, uh, sistem um, roasting yang profesional dia datang dengan bacaan chart. Jadi kita boleh buat bacaan chart, kita boleh save, kita boleh review dan kita boleh buat semakan semula. Boleh ke guna fine grind size dekat V60? Um uh, boleh je tak ada masalah pun, tapi kena pandai uh, selarikan dengan dengan kadar tuangan ataupun kadar kepantasan air lalu tersebut supaya kopi dan masa supaya kopi tidak menjadi over extract. Crema kopi terjadi daripada mana? Crema terjadi daripada molekul-molekul um, oksigen yang masih terdapat di dalam kopi dan melalui pencenaan um, air panas yang um, um, bersentuhan dengan biji kopi semasa ekstraksi di dalam espresso machine menghasilkan um molekul-molekul kalau molekul-molekul uh, seperti kalau kita beli air bikarbonat kita shake kita akan nampak gas-gas udara. Okey, krema tu adalah kandungan molekul oksigen yang bercampur dengan di, uh, di dalam dengan minyak yang terkandung di dalam biji kopi menghasilkan krema yang likat cumanya dia tidak nampak hilang dengan cepat disebabkan molekulnya yang sangat halus. Okey. Apakah cabaran untuk mulakan perniagaan kopi potensi halangan peranan Fama? Okey, nanti Fama akan buat um, selepas saya punya sesi um, DJ Lim akan paskan kepada seorang lagi uh, panelis untuk bercerita tentang uh, kaedah pemasaran Fama. Okey. Boleh kongsi kopi paling favorite uh, saya dan teknik seduhan. Ah saya suka kaedah tu orang lalu. Saya suka pour over. Ah slide ni saya tidak sertakan kepada tuan-puan minta maaf tapi nanti saya tengok cuba berhubung dengan farma macam mana nanti. Apa fungsi kromosom dalam kopi? Tak kromosom dia hanya menceritakan sains di belakang biji kopi man. dia tak ada berperanan dalam kopi pun kromosom cuma apa yang boleh kita belajar semakin tinggi kromosom ataupun semakin banyak kandungan kromosom semakin menunjukkan bintu ataupun semakin menunjukkan kualiti um, bahan tanaman itu lebih berkualiti macam mana nak capping ratio dan size macam mana nak cupping ratio dan size. Maksudnya tuan-puan nak buat cupping uh, protokol ke? Uh, tuan-puan boleh buka je di laman web SCA. Dia beri percuma je uh, uh, cupping protokol. Type je cupping protokol dan tidak akan keluar. Tuan-puan boleh download free. Apa kaedah yang disenaraikan secara lengkap. Macam mana penyedaan. Macam mana temperature. Cup size apa nak digunakan. Semua akan disenaraikan di dalam... Uh, satu kertas kerja cupping protokol di internet. Boleh type dia. Ya. Kepentingan krema di dalam kopi. Kepentingan krema di dalam kopi. Okey, krema secara mudahnya dia memberi uh, body ataupun mouthfeel feeling di dalam uh, kopi. Tanpa uh, krema di dalam espresso, uh, kopi akan lack satu uh, mouthfeel ataupun aftertaste selepas uh, diseduh. Saya guna grinder second hand je, janji boleh gunakan betul. -betul. Guna grinder tak kisah second hand ke baru, janji boleh guna tuan. Yang paling penting pasal grinder adalah sejauh mana kita mengenali kadar uh, kisaran dan memahami kadar particle distribution yang dihasilkan dari sesebuah grinder tersebut. Apakah rasio campuran kopi Arabica dan Robusta terbaik? Arabica ada daripada varieti dia sendiri, Robusta pun ada varieti dia tersendiri. Jadi nak kata yang terbaik itu susah. Kita kena try dan error, kena eksperimen sendiri. Apa beza dari rasa tak espresso mesin mahal dan murah? Espresso mesin mahal dan murah kebiasaannya dia datang dari segi material uh, boiling system dan juga um, um, berapa banyak pressure yang boleh dimasukkan di dalam mesin tersebut. Dan sudah tentu dia akan memberikan perbezaan rasa. Bahagian uh, penuaian kopi. Nanti uh, minta uh, panelis daripada Farmer untuk menjawab. Adakah menggunakan sistem mekanikal ataupun handpicking? um belajar latihan ya kita ada menjalankan kelas latihan tapi disebabkan covid situation sekarang ni uh, kita tidak menerima kemasukan student uh, student untuk uh, physical training uh, memang ramai dah dah book belakang uh, nanti boleh masukkan nama list atau berhubung terus dengan BJA. Okey untuk cabaran coffee um saya halangan nanti Pharma akan bagi tahu membuka kedai kopi kecilan berasaskan espresso berapa kapital yang diperlukan oh ini banyak nak kena jawab ni kita kena selesaikan berapa bajet untuk espresso machine grinder equipment lain water filtration system dan beberapa benda kecil Walau kopi macam mana sedia pun kita raihkan betul sifu kopi. Uh, ya yes, saya ada mengajar latihan. Yang ada semua jenis cara seduhan in out time. Tak, uh, maaf. Yang ada semua jenis cara seduhan in out time. Maksud, tu, maksud Puan Khadijah Aisyah ni apa? Yang ada semua jenis cara seduhan in out time. Tuan bagaimana cara nak buat kopi botol? Ada kelas tak? Kopi botol ataupun um, mudah kita kata um, cold brew lah kopi botol. So kaedah paling awal kenapa uh, saya ambil masa sikit bercerita tentang uh, cold brew. Eh? So kaedah paling awal pada masa dahulu bagaimana orang melakukan cold brew dan kenapa dilakukan cold brew. Okey, tujuan dia lakukan kobru pada masa yang lepas adalah bertujuan bagi mengelakkan pembaziran aa, kopi daripada kopi menjadi stale ataupun masuk angin adalah lebih baik kita manfaatkan dengan menjadikan dia sebagai kobru. Jadi kaedah asas kobru ini adalah kita mengisar kopi lalu kita menuangkan air ataupun susu yang kita kehendaki. Okey, ratio terpulang pada tuan puan nak pakai banyak mana. Okey, biar uh, lepas tu simpan di tempat penyimpanan yang sejuk. Selama uh, berapa lama? Uh, mengikut kadar tekak tuan-puan ataupun selera tuan-puan. Contohnya um, bagi uh, black coffee tuan-puan kopi yang dicampur dengan air sejuk tuan-puan boleh simpan di dalam peti ais selama uh, misal kata 12 hingga 16 jam ataupun 18 jam lalu dilakukan penapisan ataupun kopi yang tuan-puan simpan dengan susu di dalam uh, peti sejuk tuan-puan kena mengambil masa paling kurang 24 jam hingga 36 jam kerana kandungan uh, susu yang lebih uh, padat daripada kandungan air jadi uh, bila simpanan tersebut sudah uh, ditapis lalu dibotolkan dan diniagakan ataupun dijual itulah kaedah asas kepada gobrew Okay, untuk kelas tak ada kelas pun tuan-tuan boleh berhubung ah ha, dengan saya ke apa ke nanti untuk buat kopi ha, dia tak ada dia tak ada spesifik pun tak ada spesifik macam mana kelas nak buat kopi tak ada tuan-tuan boleh terus lakukan apa beza decaf kopi okey decaf kopi adalah kopi yang di extract out dia punya kafein daripada biji kopi tersebut sama ada Um, melalui beberapa kaedah, kaedah yang murah dan kaedah yang mahal. Masalah berlaku pada kaedah yang murah pada kebanyakan commercial decaf coffee adalah dia menggunakan satu uh, bahan kimia yang menyebabkan um, pertumbuhan lemak di dalam jantung. Walaupun decaf orang kata decaf uh, sehat, okay. Tapi ada satu kaedah yang mahal kita menggunakan kaedah Swiss Water Process. Okay, swift water process. Tuan-tuan boleh google swift water process. Dia akan tulis pasal decaffeinated. Tuan-tuan boleh baca artikel ni dengan uh, lebih jelas. Okey, Jadi yang lebih sehatnya adalah daripada swift water process. Tapi harganya uh, sedikit berbeza daripada yang cheap punya ataupun commercial punya decaf coffee. Kita gang sebab kopi, sebab kita penggemar kopi. Ya betul. Nak filter sebab masing untuk filter yang sesuai untuk mesin kopi. Filter maksudnya sistem air ya, boleh gunakan paling paling ni uh, adalah 3M. Sistem air 3M untuk buka kafe. Sistem air 3M. Kopi jenis apa yang kurang kandungan asidiknya? Kopi kampung kita, kopi Liberica dan juga kopi Robusta, kopi Vietnam. Golden ratio ni boleh guna kat method V60 ke tuan? Ya, yang bahagian manual satu nisbah 18 ini. Okay. Satu nisbah 18. Kopi, kopi nisbah air masuk. Satu nisbah 18. Memang digunakan paling besar dalam kaedah tuang lalu ataupun V60. Apa yang masukkan nota rasa kopi full body? Full body. Full body. Okay. Full body dalam subjek um, sensory. Okay bagaimana kita mengkelaskan kepada intensiti sesuatu kemampatan aa, sesuatu bahan So semakin mampat sesuatu bahan tu bodinya menjadi semakin tinggi. Umpama kita minum air masak dan kita minum susu. Kita akan rasa perbezaan kadar kemampatan di dalam aa, mulut ataupun mouth fuel. Itu yang kita kelaskan sebagai minum air masak adalah aa, light body jadi mouthfeel feeling dia, rasa mulut dia kita panggil apa? With watery mouthfeel. Tapi bagi minum susu, kita akan kata uh, full body sebab susu tu kadar intensiti dia berat di kita punya mulut. Full body dan kita punya mouthfeel dia, kita boleh uh, uh, um, katakan uh, heavy mouthfeel. Okay? Ataupun uh, sebab dia susu, kita boleh katakan creamy mouthfeel. Okay? full body adalah kadar ketumpatan ataupun intensiti yang boleh kita nilai di dalam uh, rongga mulut kita. Bagaimana kita nak kenal pasti note? Adakah dari espresso? Bolehkah kita dapat note dari americano ataupun latte? Boleh, tapi um, untuk belajar seri-seri yang paling mudah, yang paling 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 mudah dan asas, banyakkan minum teh, uh, flavour tea, uh, um, teh bunga. Okay, try teh jasmin, try teh rose, try sebagainya. Okey, dia akan merangsang kita punya uh, membran resepsi rasa kita. Okey, sebab kopi kenapa kopi jadi payah? Sebab kopi ni terlampau kompleks. Di dalam satu kap kopi yang kita serving, satu kap kopi yang kita serving mengandungi lebih 400 chemical component dalam ni dan kita tak pasti rasa yang mana satu ataupun chemical component yang mana satu yang ber, yang betul-betul memberi rasa untuk kopi ini. Sebab tu kita bila kita bercakap tentang kopi, kopi orang akan disebut kompleks, kompleks sebab terlampau banyak komponen dalam ni yang kita tidak boleh nak rungkaikan dengan satu kata. Jadi untuk flavor notes ni dia perlukan latihan. Suggestion saya untuk merangsang sensory adalah banyak akan minum kopi seperti tuan puan lakukan sekarang tapi pelbagaikan jenis minuman kopi seperti daripada spesies yang berbeza hasil panggangan yang berbeza okey hasil uh, ratio yang berbeza ataupun hasil uh, gremage yang berbeza dan juga banyakkan ataupun masukkan buah-buahan serta sayur-sayuran di dalam diet pemakanan tuan dan puan tak lupa juga gula seperti gula buah-buahan juga masukkan di dalam diet uh, pemakanan jadi dari uh, segi situ kita akan merangsang kita punya deria rasa kita okey kesan kopi kepada kesihatan masalah gastrik ataupun gerd kesan kopi kesihatan gerd gastrik okey gerd atau gastrik ni bukan bermula daripada kopi okey gerd atau gastrik ni disebabkan oleh rembesan air daripada hempedu kita okey asid daripada hempedu kita Okay, masalahnya mungkin berkunci daripada tuan puan kurang sarapan pagi. Jadi misal kata rembesan asid daripada empedu kita sebanyak satu gelas ini. Tapi kadang kita bersarapan banyak ni je. Jadi rembesan yang selebihnya tidak dapat mencernakan makanan yang tuan proses di dalam badan menyebabkan um, asid itu uh, memberi ataupun harm tuan punya sistem perut. Jadi mengakibatkan tuan puan mendapat uh, gastrik. Okey, saya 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 tutup eh ruang chat ni, eh. Saya baca the question ya. Eh. Okey, saya baca daripada ruang uh, question and answer. Tuan untuk pengeluaran bisnes kopi apa yang sesuai? Tak ada kopi yang sesuai. Pilih je ah uh, kopi apa yang uh, berkenaan dengan bajet tuan dan yang paling penting kopi apa yang sesuai adalah buat market survey. Kalau area tuan-puan sukakan kopi yang um, dark roast. Jadi kenapa tuan-puan perlu serving light roast. Okay, kadang-kadang following passion kita ataupun um, kita punya keinginan tak bersamaan dengan apa bisnes yang kita nak jalankan pun adalah susah. Okay. Bagaimana nak pastikan sesuatu penghasilan kopi dia beli itu halal. Lagi-lagi jika dia beli dengan supplier bukan Islam. Bagi kopi panggangan uh, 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 panggangan specialty grade ataupun um, um, panggangan yang kita boleh trace tiga T tadi iaitu traceability, transparency dan quality tidak ma ada masalah sebab tuan-tuan boleh tengok kaedah pemprocessing dia dan um, roasting profile dia. Okay? Kebanyakannya tidak mengandungi campuran apa-apa bahan. Okey jadi tiada masalah walaupun supplier bukan Islam. Assalamualaikum saya Azizam pembelian benih kopi Liberica Robusta di Pahang. Siapa yang perlu? Oh, Okey. Siapa nak beli kopi boleh contact puan Azizan puan Azizam ya eh, daripada Pahang. Okey. Menjual Liberica Arabika dan Robusta di Pahang. Boleh terang apa makna seduh brew dan barista bagi kami pemula? Makna seduh brew dan barista bagi kami pemula? Oh, seduh minum brew cara kita menyediakan kopi. Barista adalah nama profesional bagi pembancuh kopi. Tuan, macam mana kopi boleh rasa cempedak? Rasa spice lah. Okey, rasa cempedak, rasa spice satu dia datang daripada um, sumber tanah macam mana ekstraksi daripada akar masuk ke biji kopi tersebut yang kedua rasa cempedak biasanya berlaku daripada uh, proses penapaian semasa pemprosesan okey apakah jenis kopi yang sesuai ditanam di Malaysia okey setakat ini yang paling sesuai ditanam di Malaysia dengan ketinggian kita um, adalah uh, robusta dan liberica tapi di ranau ataupun di Sabah disebabkan ketinggian lebih tinggi dan iklim katulistiwa yang lebih baik telah dihasilkan banyak tanaman-tanaman Arabika. -tanaman, um, Arabica. Okey, untuk ini tuan puan boleh rujuk dengan lah, pihak Fama untuk dapatkan green bean ataupun produk daripada ranau di Sabah. Okey, salah mesin kopi selain kenapa kopi selain Arabica tidak termasuk dalam specialty coffee? Okey, sebab kenapa tak termasuk dalam specialty coffee yang pertama dari segi uh, rasa dan kualiti yang dibekalkan okey rasa dan kualiti yang dibekalkan seperti yang kita dah bincangkan dalam perbincangan awal tadi menunjukkan kromosom yang berbeza yang paling penting karakteristik yang dibawa dan tidak lupa juga dari kandungan kafein yang dinyatakan okey Bagaimana nak mengesan specialty coffee itu adalah seperti yang diiklankan. Penipuan boleh berlaku jual bin harga specialty tapi dicampur dengan dengan bin grade uh, rendah. Okey, ini soalan yang bagus. Okey, macam saya cakap specialty biasanya kita uh, traceability, transparency dan um, uh, quality. Okey, kebanyakan uh, specialty coffee roaster dia uh, um, akan nyatakan semua benda ataupun maklumat di bahagian packaging dia. Jadi kita sebagai consumer Ambil handphone kita, buka Google, search apa nama yang bin kita nak beli. Itu sebut. Sudah pasti akan keluar nama daripada pemborong bila bin itu uh, dihasilkan uh, pada tahun crop year berapa. Contohnya uh, crop year tahun 2018. Sudah tentu bin itu kalau kita consume tahun 2001, bin itu dah hilang dia punya freshness. Uh, jadi uh, selain tu dia akan tunjuk uh, variety dan sebagainya akan tunjuk macam mana pun tuan Google akan tunjuk dan kebanyakan uh, roster daripada specialty ni kita boleh nampak dia punya passion dia. dia passion dalam roasting dia okey banyak ramai je specialty yang betul-betul specialty roster dekat Malaysia ramai banyak di manakah kawasan di Malaysia kopi ditanam kita ada di Johor kita ada di Sabah, di Pahang pun ada. Kalau pergi janda baik pun boleh nampak macam banyaklah ada mungkin tuan dan puan yang tak perasannya. Cuma kita punya kopi tidak dikomersialkan secara besar-besaran sebab tu kita tidak berapa nampak. Okey. Jika ada yang berminat tanam pokok kopi jenis kopi tuan recommend tak tanam dan harga baik Okey untuk ini boleh dapatkan nasihat Fama dan juga boleh rujuk Encik Encik apa tadi Encik Azizam yang ada membuat bekalan uh, pokok kopi. Okey. Slide akan di share uh, slide ini saya guna untuk training saya jadi mungkin saya Um, perlu dapatkan persetujuan daripada BGA dan uh, Fama. Okey. Saya nak tanya tentang kualiti kopi, perlu isu kualiti kopi di Indonesia, kualiti kopi di Malaysia. Pendapat penelitian kopi di Indonesia. Um, 7-8 tahun yang lepas, bandingkan kopi yang Indonesia produce hari ini, Indonesia jauh ke depan sekarang. Jauh ke depan. Jangan kata Indonesia, Thailand juga jauh ke depan. Okey, uh, sebabkan um, kaedah pertanian dan inovasi pertanian yang menyebabkan dia orang belajar lebih cepat bagaimana untuk improve quality kopi. Okey, kalau tuan-puan compare uh, bin uh, Indonesia 7 tahun atau 10 tahun yang lepas dengan sekarang sangat berbeza. Karakteristik dia bin Indonesia yang hari ini lebih winey, lebih uh, smooth, lebih uh, uh, floral note compare daripada yang lepas yang lebih kepada earthy, lebih smoky dan ashy sangat improve, sangat improve. Ini kopi yang saya minum sekarang ni pun yang hari ni saya brew pun daripada Indonesia. Okey. Syarikat yang membeli uh, kopi ni adalah a uh, kopi daripada um, luar okey. Dia beli bin Indonesia, dia roast, dia supply balik. Okey. jika only Arabica adalah specialty, maknanya penanam kopi Liberica sedang melakukan penipuan lah kan sebab mereka claim kopi mereka specialty. Um, bukan penipuan tuan. Okay? Kopi Arabica, kopi Liberica, kopi Robusta, dia boleh melakukan kaedah specialty. Tetapi yang menjudgekan nak jadikan dia betul-betul di approve oleh specialty atau tidak oleh satu badan yang dikategorikan sebagai Q grader atau badan profesional yang akan menilai sejauh mana uh, um, size uh, maaf dia punya permakahan bagi uh, biji kopi tersebut. Okey, tapi untuk specialty kopi uh, kita memang guna Arabica, tapi untuk Robusta dan Liberica untuk menggunakan kaedah pemprosesing ataupun penanaman uh, se uh, seperti uh, Arabica tidak ada masalah. Bahkan pada hari ini Bahkan pada hari ini Robusta sudah ada Q grader dia yang tersendiri Okey kebanyakan seperti kawan saya penanam kopi di Vietnam Dia tidak melakukan typical Vietnam roasting uh, kopi Dia melakukan specialty grade Robusta Sebab dia sendiri uh, kualifikasi daripada uh, Robusta Q grader Okey Ha, ini ada soalan untuk Fama. Sekejap lagi Fama boleh baca. Ada khusus untuk cara penanam kopi. Nanti Fama boleh jawab. Anak benih kopi. Ha, macam tuan atas tu tanyakan tadi. Ah, Okey, okay. Ramai juga yang tanya pada anak pokok. Boleh rujuk dengan Fama ataupun tuan Azmizam tadi. Ya. Khusus per development. Ha, banyak soalan daripada um, peladang ni. ladang kopi komersial. Hmm. Ha, banyak soalan untuk farmer menjawab eh. Taste note. Ada tips tak untuk cara mengenal taste note dalam secawan kopi? Okey, ada tips, ada. Tuan-puan boleh buka coffee flavor wheel. Coffee flavor wheel daripada kopi... Uh, um coffee chat tuan puan pergi je kat google type je coffee flavor wheel nanti akan keluar graf macam mana um, coffee boleh mempengaruhi rasa okey baca daripada tengah-tengah dapatkan bacaan daripada tengah sama ada daripada lima elemen rasa yang utama sama ada masam masin pahit manis ataupun masin okey ataupun umami dapatkan lima rasa yang utama contohnya rasa masin masin macam mana masin sitra uh, uh, masin macam masin bercampur dengan acidity acidity yang macam mana masin dan uh, acidity ni masin yang macam buah lemon buah lemon ada acidity ada masam sitrusi dan ada masinnya okey jadi kita boleh baca daripada tengah keluar sampai ke hujung ataupun note yang kita kehendaki daripada coffee flavor wheel tersebut okey Hmm, tanah bendang sawah yang terbiar kering. Apa ni? Tanah bendang atau sawah terbiar kering. Kawasan sawah nak buat penanaman kopi ke? Boleh tunjuk, uh, boleh rujuk pada pihak fama eh. Bunga kopi boleh digunakan untuk minum buat minuman. Oh, Jadi. Ya yes, saya. Jadi uh, time out. <coughs> so sorry, time out. <coughs> uh, dua minit eh, dua minit. Okay, okay, alright, alright sebarang soalan yang saya tidak mampu jawab atau sebarang persoalan, boleh tanyakan direct kepada pihak BJA Okey, tanyakan pihak BJA ataupun boleh tanya saya melalui uh, Facebook saya uh, bernama Adi Swaldia, Okey, mungkin ada tuan-puan yang kenal, saya pun ada share di dalam uh, um, um, uh, group, apa ni group uh, Pharma ni Okey, apa-apa ataupun kontak terus dengan pihak BGA atau pihak FAMA dia boleh salurkan segala maklumat tentang saya kemudian. Okey, banyak kelas yang kami jalankan di Institut BGA secara online buat masa ini boleh rujuk uh, kemudian. Okey, uh, maaf uh, terlebih masa. Okey, sebarang kekurangan datang daripada pihak saya. Um, akhir kata um, teruskan minum kopi, teruskan menikmati kopi jangan buat sebarang judgement pada kopi okey kongsi segala kegembiraan tentang kopi assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh